أعوذ من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل أقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوها عارفين واجعل اعمالنا خالصة لوجهك الكريم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا ربنا يا رب العالمين Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa 'ulumi masyayikhina fid dharain amin. Alhamdulillah eh boleh sambung <coughs> boleh sambung pula kelas kita Baqaratul Amani tapi penat sikitlah ha, dengan mantik lagi <laughs> dengan mantik tapi Alhamdulillah lah ha, Terjadi Ngaji mantik Lepas tu boleh guna usuluddin pula ha, Boleh guna dalam usuluddin Di mana lah kita Mula di mana lah Lama dia kau jangan kau 5 dah dan nyato قال الشيخ العالم العلامة إسماعيل بن عبد القادر الفطاني رحمه الله تعالى Dan nyato bagi yang mendengar dengan nafi Artinya mengaku orang yang berkata dengan ketiadaan dan dengan isbat Artinya mengakunya dengan keadaan pada perkataannya La ilaha illallah Oleh mengakunya Dengan bahawasa Tuhan itu Allah Ta'ala as-sajwa Tiada lain sekali-kali <tik> Jumpa pula dah dia Macam ni <tik> Ha, tak masuk dalam pembahasan lagi ni. Pembahasan sifat ni insya-Allah lepas pada lepas daripada muka ni. Ha, muka enam ni akan masuk dah mulai masuk pembicaraan eh, sifat 20. Hmm, dan diutamakan hukum-hukum akan pada akhir-akhir Uh, baris terakhir tu muka tu insyaallah malam malam ni ha, tengok dah kata Musanaib, dan nyata bagi yang mendengar ini kalau kita baca matan dulu macam mana dan dengan nafi dan isbat la ilaha illallah Mengakunya dengan bahwaso dengan bahwaso Tuhan itu Allah Taala asojuo iyo jualah Tuhan yang wajib pada akal bahwa ada baginya dua puluh perkara dan sekalian sifat-sifat kamala artinya kesempurnaan. Macam pening lah juga ni Matan saja pun ha, Tengok kali lagi, lagi Lama bukan sebab ayah Ya lama kita tinggal dia ha, Lama kita tinggal dia Bila tinggal tu jadi macam Ibarat tu kita kena mulai semula pula ha, Cara dia padahal kalau kita Berterusai tu lama-lama je -lama biasa, biasa ya kitab ni ha, Jadi biasa ya kitab ni ha, so, insyaAllah dah Tengok lah dan nyato bagi yang mendengar dengan nafi nyato bagi orang yang mendengar bagi orang yang mendengar. nyato dengan nafi dengan takluk kepada nyato tu bersangkut di nyato tu bukan takluk kepada mendengar tu dah tu dan nyato bagi yang mendengar Nyata bagi orang yang mendengar Nyata dengan nafi itu Apa makna dengan nafi? Dengan sebab nafi Pada kata la ilaha tu Tu dengan nafi Dengan nafi yakni dengan Jadi dengan tu sababiyah lah Dengan nafi yakni dengan Sebab nafi Pada Kata la ilaha Tiada Tuhan tu Kena tanda situ Ha, dengan nafi yakni tulis situ dengan sebab <coughs> nafi pada kata la ilaha tiada tuhan ha tu habis situ bila kita kata La ilaha illallah. Kita kata la ilaha illallah. Orang dengar tu. Orang yang mendengar kataan kita tu. Nyato bagi orang yang mendengar tu. Faham Nyato pada orang yang mendengar yang mendengar tadi. Bila kita kata la ilaha illallah, nyato bagi orang yang mendengar tu, nyato dengan sebab kita kata la ilaha tu. Dengan sebab nafi tadi. Faham dah? Nyata apa? Fa'in bagi nyata tu Oleh mengaku nyo tu Oleh mengaku nyo tu Kalau yang Arab dia jadi fa'in bagi nyata Wa zahara lissami'i bin nafji ikrok tu dia Oleh Kena faham dulu Fa'in dan Fa'in dia bila kita kata nyata oleh apa? Ya ada kan Faen dia. Nyata bagi saya oleh pengakuan itu. Ha masalah. Nyata bagi saya oleh perkataan tu. Nyata bagi saya oleh pengajaran tu. Ya ada oleh-oleh tu Faen bagi nyata tu. Maka oleh mengakunya tu kita tandalah tahu sipai. Itu Faen bagi nyata pada muka dulu. Ha tu pula tu. Tak, tabe lagi nung tadi anu uh, ada lagi khobar nung um. khobar duk jauh um, tadah sana khobar duk bawah ah ha, nanti kita akan urai eh <laughs> uh, ya kata nyato bagi orang yang mendengar nyato dengan sebab nafi bila kita kata la ilaha di la ilaha tu nafi nafi siapa Nafi Tuhan. Kita nafi Tuhan. Tiada Tuhan. Tiada Tuhan tu nafi. Tiada tu nafi. Tuhan tu manfi lah asalnya. Ha. Kita kata tiada Tuhan. Tiada Tuhan. Nata dengan sebab kita nafi tu. Dengan sebab nafi tu. Bila nafi tu dah nafi tu apa nafi? Menidak, menolak, berkata dak tu. Ha, tu nafi. Apa makna nafi? Haa, tu Musa nak terang pula. Nafi-nafi tu apa? Kita kata menidak, menidak, menidak. Tapi bahasa Melayu mengikut Musa tu apa maksud nafi? Artinya, arti nafi tu. Haa, tu. Berarti bila faham di sini, kita uh, fikiran kita yang kacau lagi lah. Kita usaha pihak arti dia dan apabila lepas pada artinya ni, kita tak akan ambil dia tu masuk dalam fikiran kita dah. Kita akan ambil cakap pihak tu hubung semula. Ada? Jadi artinya sebagai nak terang ya, nak nyata ya sikit-sikit-sikit. tu. Sikit. Artinya arti nafi itu apa nafi? Mengaku. Mengaku orang yang berkata. Mengaku oleh orang yang berkata. Orang yang berkata tu mengaku. Mengaku apa? Nafi-nafi mengaku. Mengaku juga nafi pun mengaku. Isbat pun mengaku. Tapi nafi ni mengaku dengan ketiadaan. Itu tak luk pada mengaku tu. Ha dah. Mengaku oleh orang yang berkata mengaku dengan ketiadaan. Ha dah. Ah tu. Apa? Bila kita kata la ilaha, kita ni orang panggil orang yang berkata. Kita dok mengaku apa ni? Kita dok mengaku kata tidak. Tidak Tuhan. Ha, apa ada? Boleh. Ha tu orang panggil nafi. Nafi ni mengaku dengan ketiadaan. Adapun isbat mengaku dengan keadaan. Ha depan tu ada lagi. Tu isbat. Kita kata Zaidun qaimun. Zaidun ko imun. Zaid itu berdiri. Kita isbatkan berdiri bagi siapa? Bagi Zaid. Berarti kita mengaku dengan keadaan berdiri Zaid. Tapi bila kita kata. <tuh>. Zaidun lai sebi imin. Zaid itu tidak berdiri. Berarti kita menafi. Apa makna menafi? Mengaku dengan ketiadaan berdiri bagi Zaid. Zahid tak berdiri. Tu kita mengaku juga mengaku dengan tak berdiri tu. Ada apa kita kata? Zahid berdiri. Maksudnya kita mengaku dengan keadaan berdiri Zahid tu. Baiklah. Itu, nah, itu isbat dan nafi. Isbat dan nafi. Maka sini. Kalau faham tu. Sini mengaku tu. Bila kita orang dengar. Bila dia tu kata. La ilaha. Nyata bagi orang yang dengar. Bagi samik kita orang yang mendengar ni. Nyata dengan sebab dia nafi la ilaha tu. Dengan sebab dia mengaku kata ketiadaan Tuhan tu. Harah. Nyata apa? Oleh mengaku nyoh. Itu depan. Haa tu. Tak habis lagi. Dan dengan isbat. Dan ni atop mana ni? Haa atop mana? <laughs> Atau pada Dengan nafi Dengan nafi Bila atop dengan nafi Kena ulang semula hmm, Takrik ibarat semula Jadi dan nyata juga bagi orang yang mendengar Dengan isbat itu Dengan isbat Dengan sebab isbat Tulis betul isbat Tadi kita kata lagu mana? Kita kata dengan nafi yakni dengan sebab Sebab nafi pada Kata La ilaha Saja tu La ilaha je Yang, yang tulis habis la ilaha je. Lepas tu isbat ni, dengan sebab isbat pada kata illallah. Tulis itu. Dengan isbat tu. Ha, kena tulis lah. Ha. Dengan isbat, yakni dengan sebab isbat pada kata illallah malaikat Allah. Itu, itu isbat. Bila kita kata, tiada Tuhan, kita nafi Tuhan. Kita isbatkan Allah je Tuhan. Selain daripada itu, kita nafi. La ilaha kita nafi. Illallah. Kita isbatkan Allah jua Tuhan. Apa tu dah? Ha, sebab tu lah. Ha, bila kita kata, la ilaha yang kita nafi Tuhan apa? Tuhan mana yang kita nafi? Tiada Tuhan. Sebelum kita kata illallah malaikat Allah tu yang kita nafi Tuhan mana? Selain Tuhan mana yang kita kita nak kata selain tu tak boleh kerana kita tak kata illallah lagi. La ilaha tiada Tuhan. Tuhan mana yang kita nafi? Huh? Tuhan mana? Batu, hong kayu, sembahan berhala mana yang kita nafi? Ha? La ilaha illallah kata tiada -ti hari tu. Tiada Tuhan, Tuhan mana yang kita nafi itu? Tuhan yang sebenar. Tiada Tuhan, Tuhan yang sebenar. Tuhan kita nafi. Sebab itulah tiada Tuhan yang ini tiada Tuhan yang sebenar, malaikat Allah jua yang Tuhan yang sebenar. Phaer tu. Phaer ya? ke? kata Tuhan palsu. Nama kata tiada Tuhan. Dalam di kepala kita nampaknya tiada Tuhan. Yang ni tiada. Tiada apa? Tiada. Tuhan yang yang palsu tu, Ti tiada Tuhan yang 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 palsu. Kalau kita kata menafi Tuhan yang palsu, maknanya tiada Tuhan yang palsu Malaikan Allah jua Tuhannya. Tuhannya palsu. Hah? Boleh eh? Jadi yang kita nafi tu Tuhan yang sebenar semua tu kita nafi semua. Tapi dalam dalam masa kita telah la ilaha itu dalam hati kita sudah ketepikan Allah dah. Jangan termasuk dalam tu dah. dah? Eh? Ah tu. Sebab itulah kena kata bila kita kata la ilaha tu dalam hati kita kena kena kecilkan Allah dah dalam kata la ilaha. Kerana apa? Kalau kita menafikan Tuhan sebenar semua, takdir kata mati dulu. Belum pada kata, illallah tu apa, -apa ada pula. Apa dah jadi pula? Tiada Tuhan yang sebenar. Mati. Ah, itu ha, mati. Jadi, semua. jadi masa kata la ilaha itu dikecewalikan Allah dah. Cuma yang kita nafinya, nafikan semua Tuhan yang sebenar itu. Baiklah. dalam sini akan bicara depan lagi kok. Ah, ha, tu. Ni bila kata la ilaha illallah nampak tu macam oh, berhala macam apa semua tu. Ha tu. la ilaha. Bukan yang nafi benda tu. Bukan nafi benda tu. Sebab tu dia kata la ilaha illa la ma'budu bihaqqin. Bihaqqin apa makna bihaqqin tu? Tu ada nukta di bihaqqin. Mana? Ha, nanti dulu, nanti dulu kata lagi dengan isbat apa dengan isbat dengan sebab isbat pada kata illallah yakni malaikat Allah nampak dah apa makna isbat pula tadi kata nafi tu dengan apa nafi artinya mengaku orang yang berkata dengan ketiadaan isbat apa makna artinya arti isbat arti isbat mengaku mengaku siapa? Orang yang ha, nah, tu, Kalau kita kata Kita kata tadi mengaku orang yang aa, Mengaku orang yang Ini pun mengaku nyonya, -nyonya orang yang tu juga Artinya mengaku nyonya, nyonya orang yang berkata tadi Mengaku Dengan keadaan Dengan ada Dengan ada Kata gitu ya aa, Dengan ketiadaan saat ni kita kata Dengan tiada tak apa dengan tiada dengan keadaan yang ni dengan ada ha tu cukup dah ha, untuk fahamkan maksud hmm tu ada ha tu huraian artinya artinya tu kita cukup dengan faham tu ya kita akan ulang semula nyata bagi orang yang dengar orang yang ingat nyata dengan sebab dia tu kata la ilaha dan dia kata illallah tu dengan sebab orang tu kata La ilaha nafi Illallah isbat Dengan sebab dia isbat dan nafi tu Nyata bagi kita orang yang mendengar Nyata apa? Yeah. Ha? Kita jelak Oh Dia duduk dia ni cara dia Kita tak nyata lagi Tapi bila dia dia, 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 La ilaha illallah Oh kita orang dengar tu nyata lah Nyata apa? Nyata apa? Sekurang-kurangnya Oh Muslim Sekurang-kurangnya tu Orang-orang oh, Islam woy Sekurang-kurang padahal ada lagi lebih pada tu Ah ini muka orang, -orang ni Orang Islam ni Nyata dah dengan sebab lafi dan isbat tadi Boleh dah Ha nah, tu Boleh Nafi di mana? Isbat di mana? Nafi di mana tadi? La ilaha Isbat di illallah. illallah Kita perasingkan satu persatu Padahal musnah nak takluk kedua-dua Isnafi dan isbat Pada perkataannya La ilaha illallah Itu panggil ni ni Fi ni panggil takluk ni takluk Takluk pada nafi dan takluk pada isbat Selalu panggil takluk tanazuk Alain munahum panggil Tanazuk. Tak luk lah kau. Eh? Ha? Dengan Nafi, tak luk pada. Apa? Pada pun tak luk pada dengan Nafi. Nafi. Dan tak luk pada Isbat. Nafi. Pada. Isbat. Pada. Ha, ya, Boleh. Tadi kita asing satu-satu. Kita kata. Nyata dengan sebab Nafi padalah ilaha. Dan dengan sebab isbat pada illallah. Tapi musanah kita pakai sekali halu. Dia kata, nyata dengan nafi dan isbat pada la ilaha illallah. Kerana dari la ilaha illallah itu ada nafi dan isbat. Eh, hey. boleh? Haa, Hai lagi nak apa? Rasa boleh faham tak? Ha, InsyaAllah. Boleh Jauhi jawi pun yang ni Jawi ha, Jawi Jangan Jangan kata eh, Kita mahu hidup Mesir ni Tak kena ngaji tak apa Kita jawi Ngaji kita Arab dulu Kita Arab dulu Yang kata gitu hmm, Tak payah ngaji Kita jawi balik Kalau nak ngaji jawi Balik ngaji rumah Mahu Arab dah Ngaji kita Arab Siapa boleh jamin? Siapa boleh jamin kata bila kita balik kepada tanah air kita, kita akan dapat mengaji kita jawi? Adakah siapa boleh jamin? Aku ni mesti boleh mengaji kita jawi. Tak ada siapa boleh jamin kerana kesibukan kita pula. Bila kita balik, macam-macam kesibukan kita datang lagi. Ustaz situ, mengajar situ, punya sini. Okey, okey, kita jawi tak boleh baca. Mula pula dengan cerokoman mana ni? Ah, ha, oh, kadang memang, dia memang tak nak minta kitab, kitab besar-besar. Aku mengaji Abu Ira lah, kitab-kitab ni. Minhajut Talibillah, apa semua lah pesumala. ngaji Arab-Arab semua dah. Kita tahu, tapi dia memang minta hidayah tu subyan ni. La ilaha illallah. Dia memang minta Faridatul Faraid je masjid tu. Rokoman, usah garis hari pula rokoman. Apa pasalnya mari duduk usaha sini tu? Di sini ada peluang dah, ada masa dah. Buatlah. Bukan okay, kita tupu masa untuk ngaji kitab jawi semua. Kita ada masa untuk ngaji kitab Arab, masa-masa untuk kitab jawi. Karena kita ketinggalan dengan kitab jawi pada masa kita ada di rumah dulu. Kalau kita ada rumah dulu, kita ngaji banyak dah kitab jawi. Tak apa pula. Tak apa pula kita tupu kitab Arab pula. Ni di rumah pun kita ada main je hari tu. Betul tak? Sebab itulah kena ada letakkan untuk nak itu eh, juga. Orang kampung ni, ia tersebihan. Ya, cuba tengok dalam iklan-iklan mana aku masjid-masjid. Cuba tengok. Hatta di Selangor ke, di Kuala Lumpur ke, di mana ke. Ia dah tersebihan. Ustaz tu. Ha, tu kepentingannya. Ah ha, tu. Lepas bila kita kata mengaji usuluddin pula dengan kita jawi dan kita mashal. Kita kena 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 mendahulukan juga huraian daripada orang yang apa dia? Kena asaskan dengan huraian uh, ulama tempatan. Kerana apa? Kerana ulama sudah berfikir dah pada masalah yang tertentu untuk nak menghuraikan. Bahasa Melayu dengan bahasa Arab berbeza masalah sifat kidam. Sedia. Sedia bahasa Melayu tu berbeza makna pula. Sedia dengan mana apa? Ada sedia dengan mana cadang. Sedia sedia payung sebelum hujan. Sedia amalan sebelum mati. Allah Ta'ala sedia. Sedia apa ni? Allah Ta'ala cadang-cadang apa pula? Orang akan faham lagu tu. Kalau kita tak fahamkan dulu bahasa kita. Sedia apa? Sedia lawannya, hudus. Apa hudus? Baru. Baru tu pun makna bahasa Melayu tu beza pula. Baru makna apa? Baru lawan bagi buruk. Baru lawan bagi lama. Baru lawan apa? Ha, Nampak tak? <coughs> ini kereta ni. Hak bila ni? Hak baru eh ni. Hak baru ya. Apa? Hak dulu? Hak lama? Hmm, hak dulu tu, dia tu. Oh, baru lagi tu. Kena beli baru. Elah, elah, Baru lagi apa? Beli baru pula. Baru apa? Allah baru, baru macam mana? Tidak baru, baru macam mana? Baru lawan apa? Ha, tu lama akan kira-kira. Padahal Arab tak ada meskilah dah bagi dia. Itulah pula bahasa Melayu tu Itulah perlunya Huraian dulu Faham tu dah? Wah kaza Itu contohnya banyak lagi Banyak lagi Haa eh. ha, lagi InsyaAllah usaha juga Ada dalam masa tu kita ada juga Masa untuk nak kita nak Nak usaha mengaji kitab-kitab ni Untuk persiapan kita Persiapan kita Jadi Azhari ni kena ada boleh dua-dua kita Arab pun boleh baca. Ha, hmm, jadi ikut ikut nama nak mengaji kita apa? Ha, nak ngaji tak jawi kita baca kitab jawi. Sementara kau nak sampai pada hak kita Arab tu kita bagi kita jawi dulu. Ha, kalau ada kelas kosnya untuk bahasa Arab, kelas Arab kena kitab Arab dengan pelajar-pelajar pelajar minta kelas kosnya untuk mengaji kitab Arab, ha, kita boleh mengajar. Orang awam, orang kampung biasa yang nak mengaji kitab jawi, kita boleh mengajar. Betul tak? ha, tu. kesedaran kita ha, tu takut ada juga pahaman lagu tu saya saya tolong bimbang lah ha, saya tolong bimbang karena karena uh, berkata Syekhuna tu Tugu Solah. dia kata kawan dia macam-macam di Mekah kawan dia macam-macam ada setengah kawan dia tu mengaji kita Arab ya lah. Ngaji kitab Arab ya. Tak Tamu ngaji kitab Jawi. Pada eh Mekah tu baca kitab Arab lagi, baca kitab Jawi lagi. Dia ya tak mengaji kitab Jawi. Dia ya tupu kitab Arab dengan pada eh ya. Lepas tu masa pada eh baca kitab Jawi, dia ya mengaji ni Syalai. Syalai ada Syalai mana lagi? Tak mengaji. Tapi dia tu ngaji dua-dua. Arab pun boleh, Jawi pun boleh. Kenyataannya bila balik kepada kampung, kepada rumah, dia ya tak boleh mengajak apa lagi kitab yang mengaji semua. Bahkan bila orang minta kitab jawi, dia tak boleh mengajar. Dia tak tahu cara dia ni macam macam mana ni. Sunat birobbikum pula. Sunat birobbikum. Sunat berbekam lah jadi birobbikum. Anak fa'innahu. Sebenarnya anak fana, Anak panah. Macam anak fa'innahu. Dah merajak mana ni? Ha, masalah. Masalahnya. Ada. Ha, InsyaAllah tu kita kena usaha juga tu. Anak usah juga. <tuh> Maka buat ni, walaupun kita balik kampung, kita tak boleh mengajar orang biasa, kadang-kadang kita. Macam, eh kampung ni takut tak boleh faham lagi ko Cadangan. Sebagai cadangan. Bila satu masa, kita mengajar kitab biasa-biasa. Kita kecil-kecil. Satu masa akan orang, orang akan minta bakurah kita. Ha, satu masa orang akan minta, Ustaz baca bakurah, nampak nama baca bakurah. Kita ada kemampuan untuk baca kitab al-Quran. Baiklah, ada kemampuan. Ha, tu dia. Insya-Allah tu. Ha, ini lagi, lagi. Ha sikit. Ia kata nyata bagi orang yang mendengar yang berkata dengan la ilaha illallah tadi. Bila orang tu kata la ilaha illallah, dia dah sudah menisbat dan menafi. Menafi pada la ilaha, menisbat pada illallah. Maka dia kata la ilaha illallah tu nyata bagi kita. Orang yang mendengar ni. Nyata apa? Uleh. Haa tu. Uleh di situ. Uleh. Ha? tu fa'in. Fa'in bagi nyata. Fa'in bagi nyata. Ha, Haa tu. Boleh. Haa tu. Ulama pun eh ulama ni usho ni sehabis-habis so, check dia nak buat juga kitab jawi mengikut susunan bahasa Arab. Untuk kajian kita orang mengaji -orang punya lebih peringkat tinggi lagi tu. Bukan semata-mata Bukan kitab ayah dia sekal tu kan. Pasal dengan kita ngaji kita apa sini rasanya mesti baca ada wasail ilmu kalam Ha, ada Ustaz Marwan juga baca dulu. Bahasa kampung ya. Kitab tu jangan kena tak tak kena erok. Dia baca, yup musanne tu yang meng, mengarang tu mengikut cakapan dia kat tempat teh. dia tak akan susun bahasa dengan macam elok dia baca dia cakap lagu mana kampung dia dia tulis lagu tu ah ha, tu kitab ayat dia scale tu ha, dia tu ha habis Nyata pada la ilaha illallah itu oleh mengakunya nyo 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 orang yang ha, Nyo orang yang tu hmm. Mengaku oleh ha, meng, Oleh mengaku Nyo orang yang berkata ni tu, Mengaku Dengan bahawa so, Tuhan itu Allah taala aso juwo aso ni satu satu juwo ha Yang dia mengaku dengan bahawa sesunya tuhan itu tuhan yang sebenar itu kena kait lagi kerana kita kata tadi kita nafi tuhan yang sebenar dia mengaku dengan bahawa sesunya tuhan itu jadi tuhan yang sebenar itu ialah Allah taala satu juwo ha la bila kita dengar orang tu kata, tidak dalam rumah aku malaikan Umar. Tidak dalam rumah aku malaikan umat Tidak dalam rumah aku kecewali umat Apa yang kita faham? Nyata bagi kita bahawasanya. Dia mengak dia, dia nyata bagi kita orang yang mendengar ni dengan sebab nafi dan sebab isbat itu. Nyata bahawa dia sudah mengaku kata Umar jua yang ada dalam rumah tu. Tidak dalam tidak ada tidak, ada, tidak ada dalam beg aku malaikat 10 Junai. Aku tak ada ada aku 10 geni ya. Aku ada 10 geni ya. Tidak ada malaikat 10 geni. 10 Junai. Nyata bagi kita orang yang mendengar dengan isbat dan nafi tadi bahawa dia mengaku kan bahawasanya 10 junai jua yang ada yang adanya hanya 10 junai jua. Begitu juga bila dia kata tiada Tuhan malaikat Allah nyata bagi kita orang yang mendengar tadi bahawa dia sudah mengaku bahawa Tuhan itu Allah satu jua. Boleh Ha tu tu. Ha tu maksud, maksud. Adapun tiada Tuhan itu terjemahan La ilaha tiada Tuhan illa malaikat Allah tiada Tuhan malaikat Allah tu panggil terjemahan bukan maksud terjemah arti ya maksudnya Allah jua Tuhan hera nak buat dah ha tu habis Ha, tak payah lah sini. Ha, mula tak payah dah. Dia ada tempat. Hmm. Penat kot malam ni eh. Penat tak? Hmm, tu. Is eh, tadi sampai mana dah baca? Syah mulai sampai ke ke bab apa Ha? Mana? Polimo. Di pembahasan apa? Ada yang ikut tu siapa? Ni kita eh. Ha. Patut ingat juga matan dia. Apa? Ha, apa? Insya-Allah. Ada ada. <coughs> Pada yang Mekah ni ingat mulut yang ni Mata-mata macam ni Ni tuan mulut sana ni Mulut lah Kebiasaan Kita kecil ni Kalau mata kecil-kecil ni biasalah apa tu lagi Alfiah Ibn Malik, Alfiah Iraqi, Alfiah Rasayuti Tu biasa bagi dia ha, Tu Al Alfiah semua tu <tuh> Syekh Abdullah Al-Lahji ada kata ya Syekh, Syiab Syekh Abdullah Al-Lahji Mufti Yaman <tuh> Mengaji kitab Matan Bina dengan Pak Da'ah ni, ni. <tuh> Pak buka kelas Matan Bina ya Wabina'u li ta'liyati ghaliban wa qad yakunu laziman kita kecil ya matan bina di bahagian sorab. Tapi Syekh Abdullah Al-Lahji, Mufti Aman Tuhan bagi kitab Idahul Qawail Fi'hiyah. Ini kita ada sebut. Ada ada baca, ada ada beli. Mufti Negeri Aman. Ya, mai dengar juga. Mai dengar. Kata, eh Syekh, apa ni? baca kitab jauh, baca kitab Matan Bina ya. Dia kata, aku, eh, aku tak pernah dengar lagi orang mengajar macam ni. Padahal ayah bahas tiga lapis. Tiga lapis Kitab kecil tapi dia bahas dua tiga lapis Sebab tu Syed Abdul Allah Haji pun mari Duduk dengar Benda bahasa di Mekah tu Haa tu Haa ha, lagi Ha, mengaku bahawa saya Allah Ta'ala asal jua. Tiada lain sekali-kali. Ini tafsir makna jua lah. Allah Ta'ala satu jua. Apa makna satu jua? Tiada lain sekali-kali. Tiada Tuhan yang lain sekali-kali. Maknanya gitu. Tak ada Tuhan lain sekali-kali. Boleh? Ha, tu. Iya jua lah. Ada lagi. Iya jua lah. Ini, faham ini lafah ni faham daripada hasad tadi. Iya jua lah. Jadi, iya, iya Allah. Jualah, sajalah, hanyalah. Ha, tu maksudnya. Ia, ia Allah jualah. Allah hanyalah. Allah sajalah. Tuhan yang wajib pada akal bahawa ada baginya dua puluh perkara. Allah jual. Jualah ni faham dari mana? Jualah ni faham dari mana? Daripada, faham daripada kelima illa tu. Isbat dengan illa tu. Kelima jual tu dipaham daripada illa kerana illa itu adat hasad. Adatul hasri Kalau kita mengaji dalam ilmu Apa nama balagoh tu Ya ada bab kosar Bab kosar Nanti tak? Dalam ilmu ma'ani Ada bab kosar Maka cara kosarnya berapa dengan caranya Setengah depannya kelima innama Lil kosri adanya isbat dengan nafi Nafi dan isbat dengan illa Masalah Itu ada makna kosar Maka jua-jua tu Faham daripada tu Hmm, oh, faham daripada tu. Tiada dalam tiada, tiada dalam rumah aku malaikat Umar. Juwo Gerti daripada Allah faham malaikat tadi. Ha, uh, itu illa tu bagi adat, adat hasad Atau adatul hasr. Ha, uh, tu. Tu ada maksud dia semua tu. Ia jua lah. Allah Ta'ala jua lah. Allah Ta'ala sahaja lah. Allah Ta'ala hanyalah. Tuhan yang wajib pada akal bahawa ada baginya dua puluh perkara. Tuhan je lah. Sebab itulah. Sebab itulah sifat segala benda wajib dua puluh sifat termasuk dalam la ilaha illallah dengan makna ni. Bukan kata dalam la itu dua puluh lima sifat. Illa ada lima, dua sifat. Baham lagi. Kira lama dah buat. Tak akan boleh. Sehingga orang faham lagi tu. La ilaha. Dia tarik pula dia buat. Lukisan La ilah La ni apa ni? Dia perasan diri dia ya La ni kemungkinan La Apa la ni? La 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 ah, Takut sifat ni kot Ambil mari Tarik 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 Hakikatnya cara masuknya ni Bila dia kata Allah jua Tuhan Maknanya Allah jualah Tuhan yang mesti bersifat dengan 20 sifat. Allah jualah sadar. Allah jualah sedia. Allah jualah kekal. Allah jualah bersalahan benda baru. Allah jualah ada caranya. Allah jualah yang satu. Allah jualah kudera ilmu hayat sampai akhir. Dengan sebab isbat kata Allah jua Tuhan. Faham tak? Wah, tu. Maksudnya kita, eh, tiada dalam uh, tiada dalam uh, tiada dalam uh, kedai ni atau tiada dalam dalam pejabat ni malaikat bos je bos aku je apa mana bos dia yang ada fahamnya bosnya yang beri duit gaji bosnya yang sebut kata bos dia yang ada segala sifat bos tu ada dalam dia Ha, Perah dah? Ha, tu, nampak tak? Boleh? Ha, tu Allah jualah Tuhan yang wajib Pada akal, uleh bawa ada baginya dua puluh perkara Apa pula makna wajib? Wajib tu bukan wajib syarak tu Wajib apa? Akal, dia kata ada wajib pada akal Bukan wajib pada syarak Kalau wajib pada syarak, kita kata kalau buat, begini, kalau tinggal begini, begini, begini. itu ha, wajib pada syarak. Ini wajib pada akal. Apa makna wajib pada akal? Ha, ni akan bincang. Ini kalau kita tak mengaji, tak tahu kata, nak terjemur apa wajib pada akal? Bahasa Melayu kita. Wajib makna apa? Buka juga komus. Komus Mer Madbawi lagi itu. Tak ada aku. Komus Asri lagi. Hmm, tak ada aku. Ni komus. Segala komus kita buka. Tapi tak akan dapat makna wajib tu. Cuba cari. Ah, Apa wajib? Ulama sudah kira dah. Kalau bahasa Melayu Arab, wajib ni apa? Ma la yakbalu. Ma la yakbalu al-intifa. Eh tak? kata, ada muqabul al-intifa macam-macam tak Kalau wajib. Lepas tu dipitas maksud dah untuk nak faham kepada orang, orang Melayu. Nah, dia kata, wajib artinya arti wajib ni. Apa? Yang tentu. Yang tentu, yang mesti. Yang tak boleh tidak. Ha, tu yang mesti. Tak boleh tidak. Faham tak? Tak boleh tidak. Eh? Mesti. Ha, ha, mesti. Tak boleh tidak. Tidak tu tak boleh. Tak boleh tidak, wahai lah. Tidak, tak boleh. Kalau tidak tak boleh. Apa tidak tak boleh? Tak boleh tidak. Apa mana tidak tak boleh? Tak boleh tidak. Mesti Tak boleh tidak. Apa tak boleh tidak? Kalau kata tidak tu tak boleh. Apa kata kalau kata tidak tak boleh? Mesti tentu. Tuhan yang wajib ada. Jadi tentu ada, mesti ada. Tak boleh tidak. Tuhan yang wajib kidam. Tentu sedia. Mesti sedia pada pikiran akan Tak boleh tidak. Kalau kata tak sedia itu, tak boleh. Boleh. Tak boleh. <laughs> oh, tak boleh. <laughs> ha, dah. Ha, lagi. Hmm. Niat mak akar tu, hari ini akar ni guna benda ni lah. Akal waktu tu yang bagi mahal-mahal ni Harga yang tinggi Sejuta Dua puluh juta Se -se Sejuta-juta kita tak jual lagi akal kita Orang minta Juli Aku nak bayar sejuta Sejuta ringgit Awak jual Caranya awak jual akal kepada aku lah ya? Kita jual tak? Walaupun rumah kita susah, walaupun kita miskin, kita tak, tak, tak akan jual akal kita. Kenapa? Kerana kita tahu kata apabila tak ada akal 10 sen pun tak laku kita Bukan bagi free Percuma pun orang tak ambil Kalau tak ada akal Ya ya. ni ni. Ayah, rumah aku orang gila banyak. Mau ambil lah satu aku bagi percuma. Ya. Aku tak bagi tak ambil duit. Kita tak akan ambil kerana orang gila tak ada harga. Itu menunjukkan bahawa akal itu harga tinggi. Tidak ada nilaian dia. Maka guna ni amat tu. Dia kena jalan dia. Fikir pening benda ni tak apa. Haa hmm, tu. Baiklah. Haa. Lagi-lagi. Ha, lagi. Wajib yang tentu. Yang mesti. Yang tak boleh tidak. Pada pandang akan. Ini akan bicara pula. InsyaAllah dalam. Baris yang ke dua ada dua baris lagi sebelum nak habis akhir okay, ni. Itu nak mula ikir hukum akal dah. InsyaAllah kita akan kena naik bapa lagi ni. Ha, tu hukum akal ni mesti kena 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 amati. Kerana kalau kita tak pandai beza hukum akal, kita akan tukar. Hukum adat dengan hukum akal ni orang kita dah tukar. Hukum akal. Bila tukar dua ni, selera abis. Susah abis nak jadi. Ha, tu, susah sebab tu ayah di abang nama ni Syekh Abdul Qaus uh, Baba Abdul Qadir apa ada, Syekh, ayah di skear tu ha tu yang mengarang kitab Wasail Ilmi Kalam tu untuk bicara hukum akal je untuk bagi orang faham betul-betul hukum akal kerana kalau tak faham waktu <coughs> ha, tu ayo ha kita tengok dah ada bicara area <coughs> kita akan mission sini insya-Allah tu dia kata wajib yang tentu pada pandang akal, pada suluhal akal, pada tilik kal akal kita. Tilik akal dan suluhal akalnya mesti tentu. Ha, dah. Jangan tilik kepada syarak, jangan tilik kepada adat, tilik kepada akal kita. Ya ada masing-masing keputusan dah. Ha, Jangan lupa kita bahagi di pagi dah dulu hukum syarak, hukum yang yang syarak punya keputusan keputusan hukum tu terpulang kepada keputusan syarak. Hukum akal terpulang kepada keputusan akal. Akal. Hukum adat terpulang kepada keputusan adat. Ya ada bagiannya. Ha. Kadang-kadang akal kita tak nampak tapi syarak kata begitu. Air sungai tu warna koko lah kat sungai tu. Yang yang musim banjir banyak boh kan. Ha, musim boh musim hujan tu. air oh, bukit tu penuh lah sungai tu. Warna apa? Kuning koko lah macam-macam. Kita kata nak? Eh tak boleh kok. Cuma ni mai sembahyang tak boleh. Akan kita hmm, tak boleh terima ni. Tapi syarat kata Syarat kata suci Air mutlak. Walaupun warna apa, apa pun. Tapi air sungai. Suci. Kita kata, oh cuma. Cuma tu akal kita. Tapi syarat kata. Suci. Pulang kepada hukum dia. Kemudian. wajib. pulang kepada syarat-syarat kata buat keputusan. Wajib. Wajib. Ni haram. Haram. Ni makro. Makro. Ini, Ini harus. Ini sunat. Lepas tu kembali kepada keputusan syarat. Tapi benda ni pulang kepada akal. Allah Ta'ala bagi akal kita, akal tu akan buat keputusan mari. Hei, ho, hmm, tu. Haa, ah, tu buat tu. Hei, ho, hmm. Dia, ya, ya, jadi sendiri. Dia ya tak, dia ya tak tilik kepada kitab-kitab. Tak kena nanti cari kitab-kitab dulu untuk buat keputusan. Bila ada akal, selalu. Bila kata Allah itu kuasa, ho, huh? ho, huh? Dengan sebab kita tilik kepada dalil-dalil Kita fikir dalil tu Akan kata Ya huh? Mesti Tentu huh? Tak boleh tidak Akan selalu Allah mati Hei Hei Mana boleh Mana boleh Tak boleh sungguh Hei Itu ha, selalu dah akal kita buat keputusan Allah buat langit Hmm tu Ya ha, Ya Ya tiga tu ya keputusan agama Tiga tu yang akal kita. Ulama sudah kira habis dah. Orang yang berakalnya tak akan lebih pada tu. Orang yang lebih pada ni, tak berakal. Kalau lebih pada tu, boleh kata dia tak berakal lah tu. Nah, InsyaAllah kita akan bicara satu persatu. Ha, maka sini dia pinta dulu. Yang wajib, yakni yang tentu pada pandangan, pada pandang, pada suluhan akal dan pilihkan akal tentu wajib oleh bahawa eh, kira, kalau kira eh, rawa ini pak bagi wajib pula allazi yajibu fil aqli eh tu wujud masalah tu jadi faen pula situ tak pula eh dulu tu jadi pak dulu kita nak ambil kesimpulan dia tapi tulisan tu kena tulis juga tulis juga untuk nak buat tanda eh Wajib oleh, oleh sini, add jadi faen bagi wajib tak ni, oleh tu. Hmm, tak apalah. Hmm. Wajib pada akan oleh bahawa ada baginya bagi bagi siapa? Ia jualah Tuhan yang wajib pada akal bahawa ada baginya bagi ha? Nyor rajak mana? Tuhan. Nak rajak pun tengok jugalah sebenarnya faham dah kata Tuhan tu Allah dah lah. Tapi ibarat sini, tu, dia tu, Tuhan. Rujuk pada Tuhan lah. Ya iyo Ia jua lah Tuhan. Tuhan yang wajib dan tentu pada akal. Bahawa ada baginya bagi Tuhan tu. Ada dua puluh perkara. Atau dua puluh sifat. Kalau panggil. Ada dua puluh sifat. Mana dua puluh sifat? Yang lagi akan datang sebutnya. Tak akan sebut lagi. Takut kita pening. Ia akan buat satu persatu. Yang si perkara, dua puluh perkara yang lagi akan datang sebutnya. Sebut dua puluh perkara tu. Akan datang sebut. Ha, InsyaAllah. Satu. Dua puluh perkara ada di Tuhan. Dua puluh je ke? Dua puluh yang ada di situ. Bila kita kata Allah jua Tuhan ada dua puluh sifat jadi Tuhan. Eh? Ada dua puluh sifat je? Ya? Banyak lagi Banyak lagi Sebab tu ada orang tanya Kenapa kena mengaji sifat 20 Padahal tu sifat Tuhan tu banyak lagi He? Dia kata Ustaz Takkan sifat Tuhan kita banyak lagi Sebab apa Ustaz dia mengaji sifat 20 ya Nak jawab macam mana Waktu terpulang kepada Fikrah itu terpulang kepada ketergasan kita untuk jawab. Ha, kata masing-masing lah. -masing. Setiap tengok orang yang jawab gitu-gitu ya. Dia kata, oh, jawab betul banyak lagi tapi nak ngaji habis tu ke? Nak ngaji habis tu? Sekarang ni ngaji berapa dah? Sekarang ni ngaji berapa? Banyak ustaz. Tapi sekarang ni berapa? Tak mengaji lagi. Itulah saya nak mengajar 20 dulu. Lepas tu saya nak mengajar pula. Ha, ah, apa tak. Saya, saya dah 20 dulu. Tapi lepas dah ni tak apalah nanti nak ngajar lagi. Banyak lagi nak ngajar. Asma'ul Husna saya akan mengajar semua. Tapi ngaji dulu 20 ni dulu. Itu kembali kepada kita lah kan. Okay. Tapi dengan ilmiahnya apa? Kerana segala sifat Allah SWT ulama sudah wak, wak kajian dah. Bahawasanya. 20 sifat atau 13 sifat ini merupakan asas bagi segala sifat-sifat Allah Subhanahu Maknanya segala sifat yang tersebut dalam Al-Quran dan Al-Hadis tidak terlari daripada 13 sifat ni akan kembali dan rojok kepada asadnya as 13 sifat. Al-Malik masalan yang milik Allah Taala milik milik akan segala makhluk ni kembali kepada sifat Qudrat Allah. Kenapa? sebab dia, kerana Allah Taala semua yang menjadi dan mencipta. Al-Khaliq sifat apa? Kudrat bila ada kudrat Allah Taala mengada meniada. Meniada itulah Khalik. Ar-Raz Ar-Razzaq yang memberi rezeki. Wah kata dia kembali kepada 13 sifat tu kalau kita buat kajian maka itu asah sifat. Maka diwajibkan untuk mengaji hak asah tu je. Boleh? Ha tu. Ha, maka ada padanya 20 sifat tapi sini Musa tak akan ketinggalan uh, tak uh, tidak ketinggalan juga sifat yang lain. Dia kata dia kata, Dan ada sekalian sifat-sifat kamalat. Ha, tu. Bukan 20 sifat saja. Ada baginya 20 sifat dan sekalian sifat-sifat kamalat. Dan atop mana? Dan atop mana? Eh? Ada bagi Allah 20 sifat dan kalau nampak matan sama matan dia Dan untuk atop pada 20 lah Ada baginya 20 sifat 20 perkara Dan Ada baginya Sekalian sifat-sifat kamala Macam tu Tapi di, tetap kalau dia datang pula lafak ada untuk nak syarah Maka sini nampak yang atas pada Ada baginya Bawa ada Haa, nah, gitu lah Faham bahawa ada baginya 20 perkara Dan bahawa ada baginya juga Sekalian sifat-sifat Kamalat Ada sifat kamalat Apa sifat kamalat? Sifat kamalat tu apa? Sifat kamalat tu apa? Heh? Ha, tanya sifat kamalat je malam ni Bila sifat kamalat tak apa Eh. Jadi. Kita lama dah ni mesti ni. Mesti lama dah. Dok mesti lama dah ni. nak jawab sifat kamalah dia. Sifat kesempurnaan. Nah eh, itu cuma eh sifat kesempurnaan. Apa sifat kesempurnaan? Maknanya apa? Hah? Supaya kita sifat sifat kita ni apa? Kita cakap dengan cara majak itulah. Sifat kesempurnaan kita tu apa? Eh? tak sepenuh kita sifat kita ni. Tapi sifat kesempurnaan kita tu apa? Hmm? Sifat kesempurnaan seseorang tu apa? Apa dia? Tak ada sifat. Ha? Ada boleh misal satu. Eh? Ha? Mendengar. Ah ya kata mendengar. Kalau tak mendengar tak sembenarlah. Fahamnya sifat kesembaraan kita tu mendengar. Apa lagi? Melihat. Ha, bahasa. Kalau tak ada sifat tu kurang kita. Fahamnya, kalau tidak ada sifat tu kurang kita. Itu maksud kita asalnya. Tapi padahal Allah SWT tak lalu kayak gitu. Sifat kesempurnaan Tuhan, kalau tak ada sifat tu Tuhan tak sebenar Guru kata bukan maksud lagu tu. Kerana apa? Bila kita kata Allah ni ada segala sifat kesempurnaan, apa maksud ustaz? Hmm, tanya, ustaz, apa sifat kesempurnaan? Kita kata, sifat kesempurnaan ni sifat yang sempurnakan tuan dia tu lah. Dia sempurnakan tuan. Kalau tak ada sifat tu, tak sempurnakan. Allah Ta'ala pun macam tu juga. Kalau tak ada sifat tu, tak izah yang tak sempurnakan. Allah Akbar. Zat Al-Karimah. Zatullah. Zat Allah Ta'ala sempurna caranya. Sifat Allah sempurna cara masing-masing ada kesempurnaan, tidak ada kelekehan, tidak ada kekurangan. Bukan kata bila Tuhan tak ada sifat tu, zat Tuhan jadi lekeh. Zat Tuhan tak akan lekeh dan kurang. Masing-masing ada kesempurnaan, cuma dua perkara tak akan ber bercerai kerana sifat dan ma'suf. Macam kena dok sekali. Tapi masing-masing sempurna. Baiklah masing-masing ada kesempurnaan. Bukan kata juga menyempurnakan zat ah, tu Baiklah ha, tu. Ha, Lagi tengok Musa kata Sifat-sifat kamalat Kamalat ni kita kata sifat yang menunjuk atas makna kesempurna Allah ha, ah, Tulis itu ya Sifat kamalat yakni ah, Sifat yang menunjuk atas makna kesempurnaan hmm. Tulis lagi. Ha, uh, tulis lagi. Eh, nanti kita tulis di kesempurnaan depan tu sini. Ha, uh, ya ada arti kesempurnaan dah Sifat-sifat uh, kamalat. Sifat yang... Yang ni sifat bagi... Sifat-sifat. Sifat-sifat kamalat yang patut dengan dia. Yang layak dengan dia. Dengan Tuhan. Layak dengan Tuhan. Patut dengan Tuhan. Sung patut dengan Tuhan. Kalau tak ni bagi berlagu dengan tu eh hey, sung hmm, sung patut sung kok, sung <laughs> uh, patut patutlah layak ha, uh, layak dengan tuhan uh, layak dengan tuhan ha uh, tu panggil sifat kamalat yang layak dengan dia banyak lagi segala sifat kamalat dia apa makna kamalat artinya arti arti kamalat artinya arti kamalat tu bukan arti sifat kamalat no arti kamalat ya. Kalau dia kata arti artinya arti sifat kamalat, artinya sifat kesempurnaan dia kena datang gitu. Ni dia bukan nak no, no, no kamalat. Faham dah? Artinya arti kamalat tu apa? Kesempurnaan, kesempurnaan. Ha tu situ kena tulis di kesempurnaan. Maksud maksud dengan maksud dengan sifat-sifat kesempurnaan ialah diri sifat itu sendiri diri sifat itu sendiri sudah cukup dan mulia Dan zat Tuhan Dan zat Tuhan pun Sudah cukup sempurna Bukanlah Maknanya Sifat yang Menyempurnakan zat Tuhan Kerana... Dan eh, kerana akan memberi faham... Akan memberi faham bahawa... Kalau tidak ada sifat itu... Kalau tidak ada sifat itu... Maka zat Tuhan. Maka zat Tuhan akan jadi lekeh. Lekeh ni, baiklah. Lekeh dan hina. Maha suci zat dan sifat-sifatnya. Maha suci zat dan sifat-sifatnya daripada kelekehan habis itu ha, kena baca lah ha, takut tak dan lagi tu ha, tu kena baca seorang tu tolong baca Tolong baca eh siapa dan boleh ha, tu nak baca lagi mana Hmm, Boleh guna dak yang ni? Tak boleh dah. Ha, ah. Ha. Cuba baca. Ha, yang dan <tuh> tu. Ha. Masuk dengan sifat kesempurnaan sifat itu sendiri sudah cukup dan mulia Sudah cukup dan mulia hmm. Dan dah Tuhan pun sudah cukup bukan dan maknanya sifat yang menyempurnakan zat Tuhan Kerana akan memberi bahawa kalau tidak ada Memberi paham, eh? memberi paham Bahawa kalau Zat pun sudah sempurna dah Sifat pun sempurna cara sifat Zat pun sempurna cara zat Cuma dua perkara itu Lazim dia tak boleh bercerai tanggal tu Kerana dia sifat dan mausul Ha eh lah Sifat dan mausul Bukan kata bila suhan tak ada sifat tu Zat dia akan lekeh lah Jangan cakap, cakap begitu. Kalau kita cakap lagu tu akan memberi paham maksud tadi. Pulak. Ha, tu. Ulama ni halusi eh? Ulama. Kira habis ha, Kira habis Satu lagi cakapan yang akan memberi Segera memberi faham Itu Tuhan, Tuhan kita Allah Tuhan kita Itu Tuhan Cina Ni Tuhan Hindu Ni Tuhan Buzar Ni Tuhan orang ni Tuhan orang Cina, ni Tuhan orang Hindu kalau macam tu, apa makna? Allah Tuhan kita, tu Tuhan dia, ni Tuhan dia. Tuhan siapa pun Allah. Tuhan siapa siapa pun Hindu, Cina ke Allah. Kalau kita kata Tuhan lagu tu tu akan memberi faham kata Tuhan banyak Allah. kata sembahan tak apa lagi. Baiklah. Kalau lapar Tuhan ni akan memberi makna tu. Haa, terima kasih. Tu semua Han Cina. tu semua Han Hindu. Bukan Tuhan. Bukan Tuhan dia tu. Tuhan dia siapa? Allah. Allah. Tuhan Cina siapa? Allah. Tuhan Hindu siapa? Allah. Tuhan siapa pun Allah Ta'ala. Rabbun Alamin. Bukan Rabbun Muslimin je. Heh. Ah, tu. Ha, lagi, sikit lagi. Kesempurnaan, sifat kesempurnaan, sifat yang menunjuk atas makna kesempurnaan je. Ha, tu yang maksudnya, ha, sifat yang ada kemuliaan, sifat kemuliaan dah. Ketinggian, boleh kita kata gitu. Yang tiada terhenggo banyaknya, banyak, banyak apa? Sifat kamalat artinya kesempurnaan. Sifat yang, ni yang ni, sifat bagi apa? sifat tadi. Sifat-sifat kamalat yang patut dengan dia. Sifat-sifat kamalat yang tiada terhengga banyaknya. Faham dah? Tak terhengga pun tak terhengga. Tak terkira, tak tak ter, tak ter tersakat, tak ter tak ter, ter terhitung. Ha, ah, boleh tu. Tak terhitung banyaknya, tidak terkira banyaknya, tidak ter tersakat banyaknya ha, tidak sakatan banyaknya tu tersakat banyaknya tidak terhingga banyaknya banyak sifat-sifat kamalah tu banyak sifat kamalah banyak mana tahu tak kita ha tak terhingga banyaknya tahu tak kita banyak mana ha tahu tak ha boleh tahu? Tak tahu. Allah, Allah tahu tak? He? Allah tahu tak sifat kamalat dia? Tahukah tahu kata banyak mana? Sifat tidak terhingga banyaknya, tidak terkira, tidak terhitung. Tuhan tahu tak banyak mana? Ha? Tuhan tahu tak banyak mana? Tahu. Berarti ada sakat. Tahu banyak mana? Berarti ada ada hitam, ada terhitam. Pulak dah situ. Eh? Sifat kamalat Tuhan banyak tidak terhingga, tidak siapa dia tahu. Allah tahu tak? Jawab. Eh, soalan-soalan pelik-pelik ni akan dihantarkan kepada kita tu. Akan diholah ke kita kalau kita jadi ustaz. Kena buat persiapan semua masalah soalan-soalan Macam -soalan. ni Ustaz Ustaz kata tak terhengga Allah tahu tak? Allah tahu tak kata Sifat Tuhan Sifat dia tu tak terhengga Kalau kita tahu Tahu Eh kalau tahu Maknanya Terhengga lah Kalau tahu Tahu banyak mana ya kata Tahu kata banyak mana berarti ada terhengga Terhitung Terbatas Tersakat Dah. Jawab kata. Jawab kata. Ni ulama sudah dah jawab dalam kitab-kitab. Ada kitab-kitab usuluddin ada lah. Semua ada. Eh? Ah, ha, tulis pula, tulis sikit, dah, sikit dah. Tidak ya, Tidak terhingga banyaknya. Yakni Tiada siapa dapat tahu bilangannya. Tiada siapa dapat tahu bilangannya malaikat Allah jua. Maka ditanya Sekiranya Allah Ta'ala tahu akan segala sifatnya tidakkah menunjuk atas terhengah dan terbatas sifatnya Maka dijawab Allah Ta'ala tahu Akan segala Bilangan Sifat-sifat Kamalatnya Dalam keadaan tidak terhingga itu. Adapun panjang juga lah. Adapun tiada tahu akan bilangan kecuali perkara yang tersakat dan terbatas itu dengan kira al-akal kita yang pendek dan rendah. Habis itu. Aduh, nak baca juga satu. Takut orang tanya, mari jawab. Allah tahu tak nafas ahli syurga? Nafas ahli syurga. Ahli syurga ni duduk dalam syurga lama mana? Dalam syurga. Ahli syurga duduk, duduk lama mana dalam syurga? Ha? Setahun ya? Sepuluh tahun? Seribu tahun? Lama mana ahli syurga duduk dalam syurga? Kholidina fiha. Abadan selama-lama dalam syurga. Ali syurga hidup dalam syurga selama-lama. Bermaknanya nafas ali syurga ni tak terhingga. Tuhan tahu tak nafas ali syurga? Kata banyak mana? Buah kayu dalam syurga ada banyak mana? Buah kayu dalam syurga ni bila kita nak rasa nak makan dia. Ini ni kayu ni. Ni buat, buat apa saja dalam syurga. Kita makan saja. Kita ambil saja. Di tempat tu akan bertumbuh yang lain pula. Tempat sama ni. Dia akan tumbuh buah yang lain lah. Kita ambil pula tumbuh pula. ambil pula tumbuh pula. Tumbuh Sud di mana? Ha? Ha, jah. Baca tak di dulu nak urai. Baca tak di dulu. <tuh> yang ada di dunia ini yang siapa dapat tahu yang Kita, yuk akal kita rendah. Tuhan bagi akal kita sikit ya. Kita akan bikin sekuada benda, kita akan tahu bilangan benda yang terbatas ya. Benda yang terbatas dan tersakat saja yang kita dapat tahu akal kita. Ada benda yang tak terbatas, kita tak tak tahu dah bilangan. Allah tahu. Terujuk dalam kitab-kitab ulama. Bihasa hasabi unqulina al-qasirah. Dia kata, Ha, Hasyia Dusuki ke Hasyia apa Syarqawi Ruhudi ke rasanya ada. Ha, tu tu. ada jawapan dia dah. Maka sini kena jawab tidak terhingga, tidak tiada siapa dia tahu malaikat Allah. Ha, di situ ada orang, orang orang tanya kita boleh jawab. Nah. Ha, Allah Taala tahu. Allah Taala je yang tahu segala sifat kamalat dia. Walaupun tak terhingga tapi Tuhan tahu. Di situ dan mustahil atasnya atas Tuhan segala lawannya lawan bagi sifat-sifat kamala tu dan ni atap mana ni dan wajib ah tu comel kalau gitu dan ni atap pada wajib ah tu atap pada wajib tu eh ah? Hmm. Kena kata lah mana? Iyonyo Iyo ia juwalah Tuhan yang wajib pada akan bawa ada baginya puluh sifat perkara tadi ni. Dan iyo juwalah Tuhan yang mustahin atasnya atas Tuhan tu. Mustahin segala lawannya. Lawan bagi apa? Haa? 20 sifat dan segala sifat kamalat. Kita kata Nyo, rojak pada sifat-sifat kamalat pun tak parah. lah. Kerana termasuk dah 20 sifat tu dalam tu. Boleh? Ha, uh, Mustahil atasnya apa nama? Hmm, segala lawannya. Mustahil atasnya atas Tuhan. Oleh segala lawannya. Lawan bagi sifat kamalat. Sini mustahil apa makna? Musanya tak kata. Eh. Dulu wajib yang tentu. Mustahil yang ha, lawan dah kita rasa kita boleh faham sendiri kok bila kata wajib tentu mesti mustahil tak tidak tidak ha tu mustahil yang tidak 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 sungguh tak boleh terima ha tu mustahil ha tak sungguh ha tu boleh kata lagi tak sungguh mustahilnya ni yang Kena kata apa yang tentu tidak yang mesti tidak yang tidak terima akal yang akan tak terima tak terima kata nah sini nak kata apa tertegoh ha sini dulu tertegoh dulu sini ah aku, nak nak faham depan lagi dan mustahil jadi tertegoh atasnya atas Tuhan segala lawannya lapan sifat-sifat kamalatu. Sifat Kamala tu akan tertegah. Apa sifat lawan-lawan dia? Iaitu segala lawannya. Lawan bagi sifat kamala tu. Sifat kamala, sifat kesempurnaan. Lawannya? Segala kekurangan. Segala sifat-sifat kekurangan. Sifat-sifat kelekehan. Sifat-sifat kehinaan. Boleh? Itu ha, lawan. Bila Allah Ta'ala ada sifat kudrat, tertegah lawannya iaitu Lemah. Bila ada sifat iradat, bila sifat ada sifat ilmu, tertegah lawannya iaitu jahil. Wah, segala-gala sifat. Boleh? Ha, dah. Segala kekurangan. Tapi kekurangan tu dengan nisbah kepadanya, kepada Tuhan Ta'ala lah. Kekurangan dengan nisbah kepadanya, kepada Tuhan. Mustahil tu dengan nisbah kepada... Tak, nampak tak pada mustahil eh mustahil dengan nisbah kepadanya kepada Tuhan Allah Subhanahu Wa Taala. Nyonya Allah Taala mustahil dengan nisbah kepada Tuhan. Ada pun nisbah kepada kita makhluk tak mustahil pun buta ramai yang buta tak mustahil pun tuli ramai yang orang tuli boleh atau ha, dengan nisbah apa nisbah dengan apa nisbah ni dengan apa Eh? Nisbah, nisbah ni apa? Nisbah. Wa nisbah tun takorrorot idhafa. Ya kalau makulat, ada makulat idhafa. Nisbah. Hmm, tak apalah itu. Mana? Oh, ya. Nisbah kalau kita kata bahasa kitanya dengan dengan nisbah ni dengan diadu, diukur. Faham tak? Diukur. Diukurkan, diadukan, di di apa? Satu lagi. Di eh. Dibanding. Ah, ha, alik kata banding, adu, reti adu eh. Faham tak adu? Tadi baki adu. Diadu, diukur, diplagiat, dibanding. Di ah, ha, tu. Kalau dia ni adu dengan dia ni, oh alim dia ni. Masalan. Adu adu nisbah, nisbah. Dia ni kalau adu kepada dia ni Dia ni dia ayah Dia ni anak Tapi dia ni pula Bila adu kepada dia ni Dia ayah pula Habis dia anak Masalah Baiklah dah Aduh, Adu ni ukur di Dibanding ha, Dibanding Banding ni macam-macam Tashbih Dengan di ha, uh, Banding Buat bandingan tu macam Ha Ha <laughs> Dengan diadu, diukur kepada Tuhan. Tulis itu sikit, betul nisbah. Yang dengan diukur dan dibanding lah. Dengan diukur dan dibanding kepada Tuhan. Bukan nisbah kepada makhluk. Bukan nisbah kepada makhluk. Kerana kalau nisbah kepada makhluk Kerana kalau nisbah kepada makhluk Maka tak jadi mustahil Habis itu Tok Guru kata kerana orang buta pun Apa yang dia? Tak ada apa ya. Harus kita nak buta apa hukum akal? Harus Tapi Allah Ta'ala nak buta apa hukum? Mustahil dia tak boleh tidak, oi eh, tak boleh sungguh. Baik dah. Eh? tak boleh tidak tak. Ha, tu. Tak boleh nak sungguh tu. Ha, tu. Boleh. Ha tu kira malak. Tapi tu Musa jaga semua. Mustahil dengan nisbah kepadanya. Ya Allah Ta'ala tu. Bukan nisbah kepada kita. Nisbah kepada kita. Lemah tu. Hmm, ada yang tak tak mampu buat apa-apa. Tapi Allah Ta'ala semua tu segala, segala, lara, segala kekurangan tu Mustahil kalau nisbah kepada Allah Jadi berapa dah? 20 Mustahil 20 40 kita katakan Dan satu lagi Dan harus pada akal Berbuatkan mungkin Dan meninggal Nyo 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 Haa eh? Memberbuatkan mungkin dan meninggalnya Ninggan Ninggan buat Ninggan buat Buat tinggal buat, bukan tinggal mungkin, tinggal buat Faham tak? <laughs> buat dan tinggalnya, tinggal buat Maksudnya tak buat lah Buat dan tak buat Gitu Berbuat akan mungkin dan meninggalnya mungkin Haa nah, apa pula ni sifat yang harus bagi Allah pula satu lagi dan harus ni atau mana? Wajib juga, ha, wajib juga. Ya ni Tuhan jualah, Allah Ia jualah Tuhan yang harus, apa harus? Ani, ha, eh? Yang boleh, boleh, boleh dengan mana apa? Mampu, mampu. Maknanya apa? Boleh ke mana? Patut. Patut. Padan. Gerti padan. Padan nak. Bahawa padan. Kita ada duit sepuluh ni. Kita padan nak beli beli barang apa pun ni? Sepuluh ni. Bila ada sepuluh ni, padan dan patut nak beli barang tu? Sepuluh. Gerti padan patut. Boleh? Haa tu. Padah patuk. Ha tu padan. Bolehkah kita mengenal zat Tuhan melalui di sifat itu? Ha nanti. Dan harus pada akan Ha, jadi patut dan padan pada akan pada suluhan akan pada pandangan akan ha sini kan pada akan ini pada pandang akan pada suluhan akan dan tilikkan akan kita harus pada akan harus dan patut ketentuan berbuatkan mungkin dan ketentuan meninggalnya meninggalkan mungkin meninggalkan buat mungkin Ketentuan berbuat Faham tak ketentuan berbuat Ni Buku ni Apa hukum kalau kita kata Apa hukum gerak dan diam Gerak dan diam bagi buku ni Mustahil You nak gerak You duduk diam Gerak, diam, gerak, diam Gerak diam Harus bagi buku untuk bersifat dengan gerak Dan diam Masa ni dia nak gerak Dan lepas pada tu dia nak diam Lepas tu dia nak gerak Lepas tu nak diam Apa hukum? Harus Harus bagi buku ni Bergerak Dan diam Akal kita kata tapi dalam masa yang berlainan lah. Kalau masa yang sama, mustahil. Dalam masa lahzah tu, Mok ni bergerak dan diam sekali. Akak kita kata mana? Hei. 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 Bila kita kata, eh tak di, dia gerak, lepas tu dia diam. Kita kata mana? Hmm, tak apa. Hmm. Hmm. Tadi dia gerak. Lepas tu dia diam Lepas tu dia gerak pula Lepas tu dia diam hmm. Kalau kita kata Masa yang sama Gerak dan diam hmm. Hei hmm, Apa boleh Paya kata Oi, Setiap gajah tu pun nampak Tubuh dia duduk diam eh Lepas tu Ekor dia gerak Oh, <laughs> ah, pula kira satu juzuk benda ni ni uh, kira kita tilik lagu itu juzuk lain-lain dah kalau begitu kuda pun lembu pun macam itulah. ha uh, maknanya tilik fardu atas satu jauhar yang halus sekali tak apa tak nak berjuzuk-juzuk satu jauhar satu benda yang halus sekali tak berbagi-bagi benda tu bergerak dan diam dalam masa yang sama oi ha uh, tu faham dah? Ha, ha ni ha, maka harus bagi dia. Harus bagi benda mungkin. Tapi, harus dengan ketentuan. Ketentuan mana-mana satu, harus. Tapi nak ambil mana-mana satu, dengan tak tentu, apa? Haa, gimana? Kali lagi. Haa, ni kalau dalam ibarat ulama, dia kata, uh, apa dia, ahadahuma, bi ainihi ha bi ainihi tu tu ni akan bahas pula sifat haruh Allah taala kita kata Jirim ni satu benda dia tak boleh sunyi daripada gerak atau diam sifat ketentuan bagi jirim bagi satu benda kita makhluk ni tak lepas pada dua tu kalau dia tak gerak dia diam kalau dia tak diam dia dia gerak ya dua tu haila kita kata, eh buku Eh, mung ni Nak diam ke Nak gerak ke Ikut mu Ikut mu nak diam ke, mu nak gerak ke, ikut mu Tapi Kena salah satu Apa situ oh, Ikut mung tu lah harus apa situ? Eh, buku Nak kecapkan dia, nak Eh, mu nak diam ke? Mu nak gerak ke? Ikut mu Maknanya Ketentuan salah satu pun Harus Tentu mana-mana satu Harus Nak tentu mana? nak Dia nak tentu ke mana-mana Harus bagi dia Tapi salah satu darinya mest, Mesti wajib Wajib kerana dia tak akan boleh sunyi daripada gerak atau diam Bukan Buku kata Aku nak duduk diam Berarti Gerak tu Tak lah Aku nak duduk gerak Berarti diam tu Tak lah Tapi asal bagi dia Ikutlah mana-mana satu Dengan Tentu mana-mana satu ikutlah Tapi Tak tentu mana-mana satu Mesti Mesti bagi dia Allah Ta'ala sifat, sifat harus macam tu enggak? Kan? Allah Ta'ala nak buat tak buat Dengan ketentuan Ketentuan nak buat Ketentuan tak buat Harus Tuhan nak buat ke Tuhan tak buat ke Harus bagi ak pada akal kita Tuhan nak buat pun boleh Tak buat pun boleh Tapi bila dia buat berarti ya Tak tinggal Bila dia meninggal berarti ya Tak buat Salah satu tu mesti Faham eh, dah? Salah satu tu mesti Kenapa yang nak sebab tu mulai, Musa nak kata ketentuan tu ada nuktah dia tu. Nanti kita akan bahas pula ada sifat harus Tuhan depan lagi. InsyaAllah tu. Ha hmm, tu. nak faham semua dah tak ada masuk sifat 20 lagi. Nanti satu satu insyaallah allah ni yang buat sengaja ijmal je, ijman saja. Tak ada lagi. Nanti benda ni akan dibahas. Ketentuan berbuatkan mungkin dan ketentuan meninggalnya membuat berbuat mungkin tu. Berbuat atau meninggal tu pada masa imkan pada masa masa imkan pada ni tak luk mana berbuat dan meninggal berbuat dan meninggal tu pada masa masa imkan situ kena faham pula eh malam ni boleh banyak benda ni Dua, tiga, empat baris pun rasa banyak dah hari saya Rasanya banyak <tuh> kawasan daripada nyonu Apalah Nafi apa tadi lagi ha, Dengan la ilaha illallah tu lagi dah Bahasa dia Lepas tu wajib lagi Tuhan Apa makna tu Banyak dah ni kalau ambil istifadah pun dapat banyak dah hmm, tu. Eh Duduk ponok lagu ni lah mengaji Tok Guru tak akan bagi Dia akan lepas kalau dia tak Dia tak cuci dulu Tiap-tiap ibarat yang kena Satu persatu Kena tahkik Tahkik Bukan macam hmm, gitu, nah, ha, itu, Faham macam mana Kalau faham dengan kaedah Dengan kawait dia Gitu yang dengan tahkik Kejap Ha, ni kitab ni kita ni kitab jawi kita arab lagi supaya tu juga takde tu takde ni mutadah kau bahkan tu takde lebih untuk nak nampak masa Allah tu bila kita terbesar benda tu Kita pun tak ayah nak takdir lah Kita baca Cuba tengok kitab ulama Kitab dalam kitab fekoh masalah Kitab i'an talibin ke Kitab syarah-syarah fekoh ke Ulama akan buat takdir tu Betul tak? Wazalika Ay, halakawnihi Apa semua tu? Apa tu benda tu? Nak ajarkan kita Tatbik kawaid kita dengan ibarat tu Bukan kita nak baca-baca je Maka nak pengaji macam tu Ha, ibarat lagu ni kena takdir lagu ni. Takdir lagu ni, takdir lagu ni. Ha. Sebenarnya tu pakai ponok ni lah yang yang banyak kalau kira kira to, tu pakai ponok ni, yang yang banyak menanggung manhat azhari. Sebab di ponok mengaji Syekh Khalid. Kitab Bajuri, Nuqasim. Syekh -syek Azhar saja. Ha, Abu Tufatul Murid. Ya, macam segala-gala. apa lagi Cepat, cuba cuba. dan hudhudi. imam syar kawi. Patu syar ala tahre. Lagi kita kata ngaji banyak gol. Hmm. Dah ngaji kita tu. Nahu-Nahu pun Hak ulama dah saja. Pada masa dulu lagi. Hak ulama dulu-dulu Hak azhar saja semua. Kalau kira-kira. Dah. Banyak juga nama tu. Wah, kena pakai piah merah tadi ni nama tu. Tok okay. Aki. Nama ni Azhad ni. <laughs> nama dia ngaji, dok dok dengan cara-cara Azhad je. Dan segala ilmu-ilmu ha ulama Azhad semua. Hmm. Ha, gigi. Okay, okay. Sikit. Dia kata buat buat mungkin dan meninggal nyu buat mungkin tu, meninggal tu buat dan meninggal tu pada masa-masa imkan. Apa masa imkan? Masa imkan. Masa terbagi dua pula. Ada masa azali, ada masa imkan. Masa imkan ni kira di mana? Ha? Masa imkan ni kira di mana? Masa imkan ni kira di mana? Mula di mana? Masa yang dikira bermula daripada timbul awal-awal makhluk yang dijadi. Itu imkan. Sebelum pada Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan makhluk, pada masa itu tidak ada sebarang makhluk lagi. Allah Ta'ala tak menjadi apa-apa lagi Tapi semua benda tu sudah ditaksiskan pada azali Dan sudah tahu pada azali dah untuk nak buat pada masa begian-begian Tapi sebelum pada Allah Ta'ala nak buatkan makhluk lagi Masa tu dinamakan masa azali Masa azali masa yang tidak ada permulaan bagi masa tu Tak ada permulaan Tak ada permulaan Oh, lagu mana tak permulaan? Akan tak boleh gila. Akal kita ni, Tuhan bagi kat tu ya. Tapi, kena ingat tak ada permulaan. Allah pada masa azali. Ada, ada pada azali. Sebab itulah zat Tuhan tu kodim. Tidak ada permulaan bagi adanya. Faham dah? Maka bila sapa kepada masa yang ditentukan oleh iradat dan sudah mengetahui dengan ilmunya pada azali, bahawa masa ni akan buat awan makhluk. Awan makhluk tu lah berkilah pula. Apanya awan makhluk? Eh, setengahnya kata Allah mahfu. Setengah katanya macam-macam kilat ulama. Maka setengah ulama kata awan makhluknya Nur Nabi Muhammad. Nur Nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam. Itu guru selalu sebutlah kalau hadis, hadis ni. Oh, ha, dia kata, ada riwayat Sunan Jabir tu awal awaluma khalaqallahu nuru nabiyika ya jabir sehingga pada riwayat itu isbatkan bahawa nah, itu jadi dalil bahawasanya awal makhluk itu nur nabi Muhammad Tak ada, ada petikan lagi lagilah antara awal makhluk tu apa tapi setengah daripada pendapatnya nur nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka kita kata nur nabi Muhammad lah nah kalau ada sisi sana ada lagi berkilah pun kita akan kata Muhammad satu pendapat darinya kalau Allah Ta'ala mula jadi nut Nabi Muhammad Bila mula jadi nut Nabi Timbun masa imkan Apa masa imkan? Masa yang Boleh ada dan boleh tak ada perkara Boleh ada dan boleh tak ada Boleh ada boleh tak ada Pada masa imkan Faham tak? Bila timur Nabi Muhammad, timur Nud Nabi Muhammad, selepas pada tu, nak ada makhluk pun boleh. Nak tak ada pun boleh. Nak timur pun boleh. Nak tak ada pun boleh. Nak tak ada pun boleh. Tak ada pun boleh. Itu dikatakan masa, masa imkan. Ada pun masa azali, boleh tak nak ada makhluk? Eh? Eh? Ha? Tak boleh. Tak boleh ada makhluk. Sebab bila ada makhluk pada masa azali, apa maknanya? kita akan jadi qadim. tak? Eh, sebab itulah ada munafin azali wajibun. Tak ada kita pada masa azali mesti. Ada kita pada masa azali, ...hei! Tak ada kita pada masa azali, ha. Huh? Tak ada kita pada masa azali mesti, ha. Huh? Ada kita pada masa azali? Eh, kerana bila kita lagi ada pada masa azali, kita akan jadi kodem. Faham tak? Maka benda yang timbul pada masa imkan itu dinamakan mum? Mungkin. Mungkin. Faham malam tu? Tak ada kita pada masa azali? Mesti wajib. Ada munafin azali itu wajibun. Wujudun azali? Mustahilun muna fil imkani Jaizun Wujuduna fil imkani Jaizun Kita nak ada dan tak ada pada masa ni Harus pada akal boleh dah, dah, dah. Ingat malam tu masa imkan dan masa azali Masa azali tu Boleh dah Sini kena tulis pula ah, masa imkan Masa-masa imkan Jadi kalau orang tanya Apa hukum kalau Allah Ta'ala nak buatkan benda makhluk pada masa azali mustahil. Boleh tak Allah Ta'ala nak buat makhluk pada azali? <laughs> Boleh tak? Eh? Kudrat tak takluk. Ha, tak takluk tak tak lah tu. Ha, betul, nanti kita akan bahas. Orang okay, tanya kalau orang tanya kata, Eh, Tuhan menguas, Tuhan mau hidup tak? Hidup. hayyul qayyum. Waktu ayat Quran tu. Mana dia kata Allah kami yakin Tuhan hidup. Huwal hayyu, Allah yang hidup. Ya betul. Dan mana tak kita nak ragu-ragu akidah kita. Dan tengok kita nak jawab boleh tak? Tuhan hidup tak? Hidup. Kita tahu oh, huwal hayyu. Baik. Tuhan mengkuasa tak? Kuasa tak? Kuasa. inna Allah ala kulli syai'in qadir. Oh ayat ayat dah kemah. Inallah kuli Tuhan kuasa. Dia berkata, kalau begitu, ada kuasa Tuhanmu? Ada kuasa Tuhan untuk mematikan zatnya? Asa puas weh, duduk lama lah. Mati lah. Ya. Kuasa tak Tuhan nak matikan zat dia? Ha, ayat keluarga tadi duduk mana habis lah? Duduk mana habis? Ayat keluarga tu? Tak kuasa. Tak kuasa ke? Bila kata tak kuasa, Pak kata Allah kuli syai'in. Lemah lah lagi tu. Kalau kata kuasa, mati ya tuan. Tahin pula. Ha, ada dah. Sebab itulah ngaji ni ada juga mesti kena kita panah hurai benda tu orang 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 Kristian masalah dia kata eh mulut kata aku etika kata Nabi Isa tu anak dia Siti Maryam tu isteri dia mulut kata kat aku apa tak kuasa ke Tuhan nak buat bini nak buat anak ya ha pula tak kuasa Tuhan Maha Kuasa buatlah isi satu anak satu pula lah ha tu kepentingan akidah Surut din Ha tu Ha tu nak baca orang lah, tu lah. Tak hurai dah tu tu Jawapannya pula tu Lama ada soalan tu Tak terima soalan tu Ha lalu soalan tu Ha tu. Nanti kita akan hurai Ha tu Tak sampai tempat dia lagi ni Ha habis tu Maka dia kata Imkan tu kena tulis sikit Betul imkan dia kata Masa imkan itu khilaf ulama' masa imkan itu khilaf ulama setengahnya berkata setengahnya berkata masa yang bermula dari buat nur nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ada yang berkata mulai buatlah mahfuz sampai kita sekarang ini ha, habis itu masa imkan ingat ada masa imkan tu masa imkan timbun makhluk dalam masa tu mungkin dikatakan benda mungkin benda mungkin. Itu ha, mulai Nabi, Nabi Muhammad. Ha, tu. Wa kullul kawni min anwari toha. Nah, semua makhluk ni daripada Nur Nabi. Jadi mula timunnya daripada bila Allah Ta'ala buat Nur Rasulullah. Bila Nur Rasulullah mula itimun segala makhluk-makhluk ni. Lepas pada tu. Allah Ta'ala menjadikan nut itu sebagai punca dan asbab untuk nuk no buatkan akan makhluk. Akan makhluk ni. Ha, tu. Jangan faham kata semua makhluk ni buat daripada nut Nabi Muhammad. Ada juga faham lagu tu pula. Ah ha, tu guru pesan sangat kata. Jangan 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 faham lagu tu. Bukan semua makhluk ni buat daripada nut Nabi Muhammad. Sebab apa? Sebab apa? Kalau kita kata semua makhluk ini buat daripada nur Nabi Muhammad. Kita katakan orang Islam daripada nur Muhammad. Orang kafir dari nur Muhammad. Akhirnya hari kiamat esok orang Islam, orang mukmin masuk masuk syurga. Nur Muhammad masuk syurga. Orang kafir masuk Neraka Nur Muhammad turut neraka-neraka neraka. Maksud neraka Gitu Bukan makna makhluk ini Dibuat daripada Nud Nabi Muhammad Babi Nur Muhammad Anjing Nur Muhammad Bukan dia Kita kata semua makhluk Nur Muhammad berlaku Sehingga benda yang ketokot-tokot Nur Muhammad tu Anjing-anjing yang lain Hina dia Nur Muhammad Pak ada dalam syair kata wa kulun kau min anwari toha. Semua makhluk ini daripada nur Nabi Muhammad. Apa maksudnya itu? Maksudnya semua makhluk daripada nur Muhammad. Maksudnya bila Allah Taala buat nur Nabi Muhammad. Selepas pada tu mulai ada benda tu benda ni, benda tu benda ni. Maksudnya Muhammad sebagai punca pertama untuk nak mengadakan Makhluk. Bukan kata, Amik nut mut wah makhluk. Macam cedawak tu. Gitu, okey. Bila ada timun nut, nut sebagai punca pertama untuk mengadakan segala makhluk. Sebab tu lah kita kata, makhluk ini daripada nut Nabi Muhammad. Maksud tu. Bukan kata, orang babi, hening pun nut Nabi Muhammad. kata tu. Tu tahik-tahik tu. Allah, Allah, Allah. Kata, waktu boleh. Ha, dah. Ha, dah. Lagi lagi. Ha tu Masa imkan, masa-masa imkan dan sungguh pun wajib pada akan Hati masa imkan ini jadi harus nak buat benda mungkin dan benda yang mungkin. Musa kait dengan pada masa imkan kerana apa? Kerana sekiranya berbuat mungkin pada masa azali. Tak boleh. Mustahil. benda tu dia kena kait masa imkan. Boleh. Masa imkan eh. Ha. Dan sungguh pun wajib pada akal bahawa ada baginya sifat-sifat kamalat yang amat banyak dan mustahil atasnya lawan-lawannya yang kekurangan tetapi yang wajib dengan syarak atas kita orang-orang mukallaf yang menerima pelajaran Apa ni pula tu? Yang wajib pada syarak atas kita yang menerima pelajaran, hamba baca pula. Yang wajib dengan syarak atas kita yang menerima pelajaran, mengetahui dengan dalil dan aktiqat dan belajar dan mengajarkan orang-orang di dalam perintah kita dengan tafsir, itu dua puluh perkara. Tu dua puluh perkara tu khabar Khabar pada yang wajib dengan syarak tu <gif> ha, Tu Boleh Tu khabar dia Kalau tak temu, tak jumpa khabar tak faham lagi Maksud InsyaAllah Ah ha, Dah pada Mekah ni masih tengah daripada Masya Allah lah Allah Ta'ala bagi dia tu satu Kemampuan bangi, Tingginya Apa nama ilmu Sengah daripadanya Ya ada, ada datang Ini cerita guru Ada datang syekh dari Syekh Arab Dia tu Tak faham masalah dalam kitab tu Kitab tu tak faham masalah Lepas dia tanya dah Orang-orang tu pergi tu tanya guru tu guru ni, Tak ada siapa boleh jawab lagi Lepas tu dia datang, datang, jumpa pada Ayah Mekah Syekh Ismail ni Di rumah Dia kata syekh Tolong bagi Penjelasan Masalah dalam kitab ni. Lepas tu anak yang kata, cuba baca. Cuba kamu baca. Dia pun baca. baca. Habis muka. Baca lagi. Habis muka. Buka lagi. Tu khabat. Tu khabat dia. Oh, Alhamdulillah. Ya bila dia ya tahu khabat tak buat lah. Bila tahu khabar, erti muktada ya bila tahu khabar tu. Fahamlah ya pun tak kena banyak dah. Allah alhamdulillah, syah alhamdulillah. Ha tu. Kita ni hang duduk makan di mana tak tahulah. saya ni laku-laku banyak khabar dah. bahkan muktada di mana tak tahu. Yang kata khabar muktada di mana ni baca mari semua dah. Ha, kena juga, ilmu kalau hak khanim juga ilmu-ilmu nahwu duduk sini dah ni tepat dia dah mengaji semua-semua ilmu tu Bagai tapak hmm, nahwu sorab tu ibu bapa dia dah segala ilmu mang tabaharu fil ilmi eh mang tabaharu fil nahwi ihtadabihi ila sa'ilul ulum seperti mana kata Imam Syafi'i ni ya? ha, siapa dia dah tabahut dan mendalami dan dapat menguasai ilmu nahwu dia tak akan dia akan dapat bertunjuk kepada semua ilmu dia ha, kata dapat semua ilmu hmm. Ha, sikit lagi Dia kata sungguh pun Wajib pada akal Wajib pada suluhan akal dan fikiran akal Wajib bahawa ada baginya Bagi Allah Ta'ala tu Ada sifat-sifat kamalat Lepas dah sifat ketinggian Dan sifat kemuliaan Sungguh pun wajib bagi Tuhan sifat-sifat kamalat Sifat-sifat yang amat banyak Betul tak? Sungguh pun ada bagi Tuhan sifat-sifat kamalat yang amat banyak yang tidak terhingga banyaknya dan mustahil atasnya atas Allah taala ini atas pada wajib ha. jadi sungguh pun mustahil atasnya atas Allah taala lawan-lawannya kalau lu kalau pok napa bagi Baginya sifat-sifat kamalat dan mustahil lawannya Nampaknya gini. Dan atau pada atau pada Atau pada wajib salah Aduk tanah pun Atau pada wajib Betul Sungguh pun wajib pada akan Bagi Tuhan itu Sifat kamalat yang banyak Dan sungguh pun Mustahil Jadi tertegah dan tentu tak Atasnya atas Allah Ta'ala tu Lawan-lawannya Lawan wagi. Sifat-sifat kamala tu Sifat lawan-lawan yang kekurangan Yang tu sifat bagi lawan Lawan-lawannya yang kekurangan tu Sungguh pun sifat Tuhan banyak tak terhingga Mustahil dia lawan-lawan dia pun begitu juga Tetapi ha, Istidrak ni istidrak pada sifat-sifat kamala tu Sungguh pun sifat kamala tu banyak Mustahil dia pun banyak Maksudnya mengikut lawan lah Lawan dia Sungguh pun begitu Tetapi yang wajib dengan syarat atas kita tu nun khaba 20 syarat <coughs> tadi hak baca tadi apa dah yang wajib dengan syarat ini dengan sebab ditekan dan disuruh oleh syarat mana itu Den, yang, ni, yang wajib dengan syarat dengan sebab ditekan dan disuruh oleh syarat wajib atas kita kita siapa orang-orang mukallaf ni Badak pada kita tu. Orang mukalaf. Orang mukalaf mana? Orang mukalaf, kita-kita yang menerima pelajaran. Wajib atas kita orang mukalaf, kita yang menerima pelajaran. Geti? Yang terima pelajaran. Apa mana yang menerima pelajaran? Artinya, arti menerima pelajaran tu, badan. Bahawa dapat pelajaran. Badan tu boleh lah. Sini. Artinya boleh bawa dapat pelajaran, boleh mengaji. Kita orang mukallah, mukallah yang terima pelajaran, yang boleh mengaji. Yang boleh belajar ni seperti kita ni. Ni, ni. ni orang panggil terima pelajaran ni. Yang terima yang, dan padan bawa dapat pelajaran ni. Wajib atas kita. Wajib atas kita. Satu. Lepas tu, depan lagi panik eh. Dengan bahawa ada baginya akal. Ha, ni nak taswih rupa. Hmm, tu ni tersuit pada padan bawa dapat pelajaran. ngaji hmm, lagu tu dengan tu tersuit nak menggambarkan masalah padan bawa dapat pelajaran. Itu apa? Dengan ni kalau bawa-bawa tersuit lah, Haji. Tapi tersuit, tersuit tu faham tak tersuit? Bukan gambar tu. Hmm. Uh, tu tersuit tu apa? Menggambarkan dalam bahasa Arab ada satu huruf iaitu huruf ba. Ba harfun tu lah dah. Tapi harfun jad ni banyak makna pula. Harah jad sendiri tu banyak makna. Bo harfun ba ba tu huruf tu tu banyak makna tu. Ada ba apa bo, bo sebabiah. Harfun jad juga tapi dengan makna sebab. Apa dengan bo sebabiah. Tapi ada harfun jad dengan makna Litaswit. Harfun jad yang datang bo tu untuk nak menggambarkan masalah bi ayyakuna masalah bi ai bi ai tu kerana bila kita kita sebut akan satu perkara yang menjadikan kesamaran lagi tak nyata lagi, mesti kita datangkan gambaran tu untuk nak jelah. Maka datang bo tu untuk nak menggambarkan dikatakan bo litaswir. Ah uh, litaswir. Apa? Boleh. Maka sini pun not aswir. Taswir apa? Kita kata, bila kita kata Wajib atas kita mukallab yang menerima pelajaran. Jadi yang padan dan boleh bawa mengaji. Bawa, bawa, dapat pelajaran. Eh, macam mana nak boleh dapat pelajaran kita ni? Orang mukallab macam mana rupa orang yang terima pelajaran tu? Kita masuk dalam orang terima pelajaran ke tak? Ha, cuba tengok taswid ni. Ha, tu. Dengan bahawa. Adalah baginya, bagi orang-orang mukallaf tadi. Ada akal, ada fikiran, ada akal tu. Ha tu, bila ada akal, ha lah pelajaran. Dapat pelajaran. Berarti kalau gila, dia tak menerima pelajaran. Akal mana ni? Akal yang boleh mengertikan surahan. Faham tak? Sifat bagi akal. Akal yang boleh mengertikan surahan hurai-huraian orang yang mengajar tu. Bila orang mengajar Dia ada akal untuk nak dapat mengerti dan faham Akan surahan Atau huraian Orang yang mengajar tu Satu Herak Tu gambaran pertama Dia ada akal Akan yang dapat mengerti surahan Budak ada akal tak? Akan ada tak budak? Eh? Akal ada tak? Budak kecil muda budak kecil tu Umur tujuh tahun, lapan tahun, sembilan tahun Ada akal tak? Hmm? Akal tak lah, tak? Tanya dulu situ Jawab dulu Jawab dulu Hmm? Huh? Ada <tos> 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 Ada tak? Ada tak? Hmm? Budak ada akal tak? Ada. Allah taklah jadikan akal semenjak daripada tiup roh lagi. Cuma akal itu akan berkembang sikit demi sikit. Tak, belum sempurna lagi. Dia sempurna semasa umur lima belah. Sebab itulah ditaklifkan seorang semasa umur lima belah. Kerana pada masa itu akal dia sempurna. Nur dia tu. Tengok oleh syarah. Khuridah. Syedar dia tu wadidah kullifa kerana dimak kialah ditaklifkan dia pada masa dia balik kerana apa akan akan sepenuh semasa balik itu berarti, berarti akan ada dah cuma akan dia tu boleh tak nak mengerti surahan ha tak boleh mengerti lagi kita hurai eh, hoi hey, ha oh, oh. oh. <laughs> kita kata kita apa mengerti akan tapi akan kita ni boleh lagi boleh Aku tak faham lah. Hak tu malas kita betul. Malah kita. Tapi akal kita bila sampai ke balik, ia dapat dah. Untuk nak mengerti surahan. Kalau dia fikir sungguh-sungguh, dia -sungguh, faham. Dia faham. Ya? Yeah? Ha, tu. Ha, tu akal yang dapat mengertikan surahan aa, orang yang mengajar tadi. Lagi sejahtera. Yang kedua. Tadi akil. Ha, Ha, ni. Lagi sejahtera Apa sejahtera selamat Baca indera Yang terhenti Dapat ajaran atasnya Atas baca indera tu Sejahtera ha, Selamat Baca indera Asa baca indera ni ada berapa? Lima Baca indera tu ada lima Satunya Pelihat Pen Pelahat, pendengar Dua Pe Cium Tiga Pe Rasa ni mana, di mana? Kecap ke dirasa ni? Dah yeah. Empat, satu lagi Nyentuh Tu asalnya pacar indera ada lima Tapi Sejahtera pacar indera di sini Pacar indera yang sifat bagi pacar indera panca indera yang terhenti dapat ajaran atasnya, atas nyu atas panca indera tu yakni tulis betul panca indera yakni panca indera yang boleh faham ajaran dengan sebabnya iaitu pendengar dan pelihat. Saja. Maksudnya Maksudnya mesti ada pendengar dan pelihat. Pendengar dan pelihat barulah wajib belajar habis itu ha, kerana kalau kita kata apa lagi pekecap pecium dia ya tak ada benda tu tu pun tak masuk dalam bilangan lagi aku ni tak ada pecium lah hidung aku ni tersumat lama dok du nak menyawa dengan Buluk ya masalah aku tak mau mengaji ya tak boleh kerana Pak Cik tu bukan terhenti terima pelajaran atas tu. Faham Aku ni mulut tertutup. Rambut tak rapat rasa apa dah lidah ni. Tak ada. Tak ada rasa. Makan apa semua pun jadi tawar semua. Makan benda mani pun tak ada rasa. Makan lo. Jadi perasa tak ada. Pekecap tak ada lah. Aku tak mengaji lah. Ya? Tak boleh. Maksudnya ni pelihat dan Ha, aku ni buta, ni aku nak tengok lagu mana oh, Tak apa, tak wajib Kadang-kadang, orang-orang nampak tengok orang, orang orang tu Aku tak dengar Aku oh, tak dengar, dia nak kejar guna. Aku tak Kalau dia tak dengar, boleh cakap boleh? Banyak nak dengar, tak kita jawab. <laughs> nak dengar tak kita jawab? Dia dengar tak kita jawab dia? Dah Maka, dua tu ah, Dua tu Ha, maka kita ni adalah akil okay, lagi, lagi boleh sempena dah. Ni. Pendengar kita, pelihat kita. Kerana Pancang Indra tu yang terhenti dapat ajaran atasnya. Yang ni yang boleh gerti dan faham ajaran atasnya, atasnya atas Pancang Indra tu. Pakai tu dah. Sekat tu. Habis lah. Situ. Buang semua orang tu faham tadi. Nak kembali semula. Tetapi yang wajib dengan syarat atas kita yang menerima pelajaran wajib oleh bahwa mengetahui oleh bahwa tu fa'in bagi wajib pula hmm. kira satu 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 wajib sebab tu buang dulu hak ham tak tasweh tu buang dulu wajib dengan yang wajib ah ha, ya yang wajib tu. Pahayang saya sudah. Ini yang wajib dengan syarat atas kita yang menerima pelajaran. Wajib oleh bahawa mengetahui kan dia akan. Akan apa? Akan. Sifat-sifat itu. Akan dia akan sifat-sifat tu. Sifat-sifat kemalatan itu. Mana? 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 Yang wajib mengetahui akan dia Wajib oleh bawah mengetahui akan dia akan sifat Jadi sungguh pun sifat kamalat Bagi Allah itu sangat banyak Mustahil pun sepatutnya kau Tapi Yang wajib atas kita orang yang dapat timur pelajaran ni Bawa mengetahui akan dia akan Sifat kamalat Tapi dengan tafsir depan lagi musnah kata Wajib tahu dengan tafsir tu dengan dalin tadi ni tu Faham tak? Faham tak tu? Wajib mengetahui Mengetahui dengan dalin tu Hak tu orang panggil Mengetahui dengan cara tafsir Hak tu dua puluh ya Boleh? Ah, ha, tu tengah malam ni rasa pening-pening ni Ah, ha, tu Mengetahui dengan dalin Nampak sekat tu dulu kot Haa Dengan dalin itu 20 Kan oh, no? rasa so, penat sangat dah kita ni Mantik lagi saya rasa lagu tu Rasa lagu tu Dah ha, tu. Bekas ni bila penuh Kalau kita bubuh pun Barang kita tu saja juga Gelas dah penuh dengan air Kita cuah juga air, air kita Kan membazir ya Membazir ya Otak perkiraan Dia ya, ya, penuh lah Sejak pada pagi sampai pada tengah, -tengah ni Dia ya penuh Kalau kita kacau lagi pun Semuka dua muka lagi pun kita ya. Yegi, yelipoh. Yelipoh. Baik kita slow dulu. Pada nanti kita cuba semula pula. Dah. Mutawi akan dia akan sifat-sifat kamalat tu. Hmm, akan sifat-sifat tu. Macam mana? Macam mana kata Ali? Ha? ha? Mana? Ha, betul? Ha, kamalat dan lawan-lawannya. Tapi mengetahui dengan dalil lah. Dengan dalil. 20 tu kita bukan tahu benda wajib saja, mustahil. Bagi kita nak belajar. Ya dah, kena belajar. Tapi belajar mustahil tu bukan belajar nak etika, belajar nak buat apa? Nak buang lah. Mengaji mustahil nak buang, mengaji Mengaji wajib, benda wajib nak makan. Beli pisang tu, pisang kita beli pisang. Kulit kita beli tak? Sekali yang kulit. Okay, kita beli pisang isi saja. Kita beli kulit, tapi beli kulit buat apa, apa? Nak buang, beli isi nak makan begitulah. Uh. Boleh cerita sedikit tentang Syekh apa ni Abdul Qadir jilani Boleh cerita sedikit tentang Syekh Abdul Qadir jilani Nak cerita ke hmm, uh, Banyak lagi dah Mana apa nama uh, Kita kata Terjemahan Syekh Abdul Qadir jilani Sangat masyur lah Bagi kita tak, tak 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 susah sangat pun untuk nak cari maklumat tu. Ha, uh, uh, tu. Lepas tu nak cerita masa Allah po. Ha, dia tak dia cerita tu, dia tak dia tak bagi mak, mak, jelasan tu. Cuma cerita sedikit tentang Syekh Abdul Karim Majel, uh, an, an, an Jilani. Cerita di segi apa? Cerita di segi mazhab fikih dia ke? Cerita di segi a uh, suluknya ke? Tak ada taswir lagi, taswir masa mulalah. Ha, uh, taswir, kan. Tak hmm, masalah. Ya. Yeah. Masuk lah. Masuk hmm, lah. Bolehkah di apa tu? Didahulukan isbat berbanding nafi pada kata la ilaha illallah. Maksudnya di isbat dulu berbandingan nafi. Jadi, isbat dulu illallah la ilah. Il. Oh. <laughs> you, know, you know, zikir lagu tu. Ha. Illallah la ilah. Kata illallah la ila. Bukan kata la ilaha illallah. La ilah macam kita ada buat tu. Boleh tak? Tak boleh lah. Bila nak isbat, nak kena tak boleh. Ya kena, ya kena dulu nafi dulu baru nak isbat. Nak isbat apa? Nak isbat apa? Eh? Nak isbat apa kalau tak nafikan dulu? Lepas tu bila nafi belakang, nak isbat dengan apa pula? Lepas pada nafi dah tu, mana isbat? Isbat sebut dah tadi. Ha, isbat apa tu? Isbat tadi isbat apa? Isbat apa ni? Ayah nak sebut dulu. Ha, baik dah. Kita kata, bab istisno tu, bab istisno. Oh. Illa zaidan koma. Hak masalahnya dia tak lalu illa tu mesti kena sebut belakang semata dah cuma kalau jadinya mutasna minhu ada kedak mutasna ada kedak keda, keda. tu jadi uh, Muntasin, apa semua tu eh yo so, isbatnya mesti lalu belakang dah maqama illa zaidun okey illa zaidun maqama ada alah oh, aduh hmm dah lalu luka boleh membuat mungkin dan meninggalkan mungkin ada salah satu itu mesti tidakkah memberi paham terteguh pada kata mesti apa ni boleh membuat mungkin dan meninggalkan mungkin ada salah satu itu mesti tidakkah memberi paham terteguh pada kata mesti itu tidakkah memberi paham terteguh pada kata mesti paham guna ni tidak akan memberi paham tertegoh pada kata mesti. Eh, nak tak lagu mana soalan ni? Boleh membuat mungkin dan meninggalkan mungkin. Adapun salah satu itu mesti. Tidak kau memberi paham tertegoh pada kata mesti. Pada kata mesti itu, takkah memberi paham tertegoh? Tertegoh apa? tiga apa? Soalnya pun. Allah Ta'ala syariq hakiki. Ada pun Nabi Muhammad syariq majazi. Boleh bahawa terangkan. Oh. Apa lagi? Syariq hakiki. Tuan undang. Tuan undang-undang. Syariq ni tuan undang-undang lah. Syariq. Bukan tu tak. Syariq. <laughs> Maknanya. Tuan bagi undang-undang tu. Ha, tuan undang-undang. Syarak ni undang Syarak syariat ni undang-undang Allah Maka kan mesti ada tuan undang dia tu Siapa yang menurunkan undang-undang tu Allah pada hakikatnya Tapi melalui perkataan Nabi Nabi dia buat benda tu hukum tu hukum ni Nampak macam Rasulullah lah tuannya Tapi Atas jalan hakikatnya Allah lah Allah lah Sebab tu lah tuan undang yang majazi Nabi Muhammad ha, Nampak jadi Muhammad Tapi hakikatnya Allah Allah Taala Allah Taala apa dah satu melalui wahyu wahyu pas semua tu undang tu undang ni haram tu mesti wajib tu wajib ni atau hakiki majazi Yang lagu tu bila sebut kata syarak bila itlaq lafaz syarak kena atas syarak bila kata syarak syarak suruh Mungkin syarak syarak maknanya syarak bi makna syarak syarak tu terbagi dua Ah, bagi dua syarat aa, yang hakiki dan syarat majazi. Ah, majazi. Maksudnya hakikatnya Allah lah tuan dia undang tu. Tapi dengan sebab ah, Rasulullah sebagai orang yang menyampaikan benda tu. Maka disanakan syarat tu kepada Allah. Maknanya lafaz syarat diitlaq lafaz syarat dengan jalan hakikatnya kena kepada Allah. Bila sebut tuan undang makna hakikat bagi syarak tu kena kepada Allah. Berarti pan Nabi Muhammad bukan Tuhan. Ah ha, bukan Tuhan juga tapi azali majad. Tuhan majad. Berarti makna syarak itu makna hakikatnya Allah. Makna majadnya Nabi Muhammad. Faham tak dah? Berarti pakai syariat atau Nabi Muhammad tu ada jalan majad ya. jalan majad bukan hakikat. itu rima, lah rima ataupun singo. Singa bila sebut atau singa, makna hakikat bagi singa tu apa? Satu binatang yang ada eh. Ah, ha, tu tu hakikat dia. Tapi kalau tu, eh aku nampak singa kemari. Oh, ha, tu. Di mana? Menggi ke zoo ke? Dak. Aku makan nasi. Dalam kedai tu, duk dekat singa. Duk dekat dengan singa. Duduk sekali dengan singa. Ya, makan nasi dengan aku. Hmm. Kalau begitu singa tu tak boleh pakai makna tu dah hakikat. Mana apa? Oh barang kalau orang yang berani orang yang itu ni. Ha, tu. Maka tu singa tu pun dipakai makna. Bila itulah singa hakikatnya tu. Nuh, nuh, Minatang tu. Ada lopak-lopak tu. Tapi dipakai satu makna dengan orang makna orang manusia yang berani tu. Tanya lewat majat Begitu juga syarat bila itulah lepas syarat. Hakikatnya Allah lah Hakikatnya Allah SWT lah Kenapa apa nama ni Musana tidak sebut dijanji dengan diberi pahala membuat membuatkan Allah pada ketika mentarikan perkara yang dituntut sebagai tuntut wajib mana eh mana tu dituntut sebagai tuntut wajib di mana Wajib dengan syarak atas kita di situ Okay, dulu, dulu Ada, ada belum tu eh Ha? Lepas tu Kata lagi mana Musa kata Oh, dia tanya jauh ya, dulu ya, ya ada masa Allah lama dah Kok ya, Muskilah dia lama dah ni Dia kata lagi mana Kenapa Musonab tidak sebut dijanji dengan diberi pahala kerana membuat? Kerana Allah pada ketika mentakrifkan perkara yang dituntut sebagai tuntut wajib. Betul mana ni? Sebagai tuntut wajib syarok. Iaitulah perkara yang dijanji dengan seksa kerana berdosa oleh mukallab dengan sebab meninggalkan dia Dan lepas tuntut dan tanggungan dengan membuat pengguruan farduh ah, Haa Tumpu kebarangkali sini je kata Sebab apa tak sebut janji dengan diberi pahala Kerana membuat kerana Allah Haa ah, tu Ya dululah ke mana masalah Pekawai yang dituntut atas kita mukallab ni ada dua Pekawai yang dituntut sebagai tuntut yang wajib dan perkahwinan dituntut sebagai tuntut yang sunat. Ha tu. Lepas tu kenapa sunnah tidak sebut dijanji dengan diberi pahala? Kerana membuat kerana Allah. Oh bang kali belum benar tu ada. Pada ketika mentakrifkan perkara yang dituntut sebagai tuntut wajib tu. Bila dia kata mana takrif apa? Dituntut sebagai tuntut wajib ia bukan takrif tu Sebagai tuntut wajib Lepas ini nak takrif bagi wajib tu kot hmm, Dah Iaitulah Perkara yang dijanji Dengan seksa Kalau taklah ta janji Nak seksa Sebab apa? Kata seksa Kerana berdosa Berdosa oleh mukallaf tu Sebab apa jadi berdosa tu? Dengan sebab meninggalkan benda tu meninggalkan benda tu dan lepas tuntut dan tanggungan dengan membuatnya lepas tuntut dan tanggungan dengan membuatnya membuat dia yang menggugurkan fardu tu ha situ barangkali dia kata kan atau tak kata dijanji dengan diberi pahala ha saya rasa yang jawablah dulu ingat dah eh ha, sebab apa hmm? sebab apa sebab benda wajib Benda wajib Yo yo yang Musa ni kata dengan, dengan tu apa sama? Ha. Ya ada benda sunat dan makruh. Ada? Apa tu haram tu macam mana haram? Saya ingat cuba tengok haram. Ha, dia sebagai tegah haram iaitu perkara yang dijanji dengan berdosa kita dengan dia juga dan diberi pahala dengan pantang kita daripadanya kerana Allah. Barangkali ia kali ini, barangkali lah. Ia ya, wajib dan haram tak sama. Ah, ha, di sisi takrib musanab. Benda wajib musanab kata, Perkara yang dijanji dengan seksa, ia sebut utamakan seksa kerana kebiasaan manusia, ia meliarkan hati daripada benda wajib. Tak nak tunai. Tak nak tunaikan benda wajib. Faham tak? Bila tak tunai benda wajib, dia akan utamakan siksa untuk nak menakutkan hati manusia tu daripada tinggalkan benda wajib. Benda wajib. Pahala tak pahala tak kena kira sangatlah. lah. Jangan tinggal ni. Kalau taklah siksa ni. Kalau taklah siksa. Ha, tu sebab tu. Ada pun benda haram, benda haram lagi mana? Perkara yang ditegahkan daripada ni sebagai tegah haram iaitu perkara yang dijanji dengan berdosa. Ha, tu janji dosa. Dan diberi pahla dengan pantang kita kerana Allah. Haram ni, manusia banyak kena buat. Hati rasa nak buat benda haram. Maka digemarkan dengan pahla untuk nak tarik manusia daripada lari pada benda haram. Tapi benda wajib tak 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 payah kena digemarkan dengan pahala. Benda wajib tu. karena mesti dia dapat pahala. Tapi yang penting sekalinya menakuti dia yang ngan dia tu tinggal ya. Sembahyang tu. Menakutkan kena guna benda yang menakutkan jangan dia tinggal sembahyang tu ya. Ada pembedahara minum arak masalan ditakutkan patu dan ditarik dengan digematkan dengan pahala juga. Untuk nak tarikkan kepada pantang dalam ha, tu. cuba tu lah ya ada tu noktah dia kitab ni yang yang nukta-nukta sikit-sikit tu. Boleh bawa sebutkan secara ijmal sifat-sifat istighna serta lawannya. Oh. Dan sifat-sifat iftikar serta lawannya. Istighna ada berapa sifat dulu? Sebelah iftikar Sembilan Istiqnak ada berapa? adik? Istignak ada berapa? Sebelah tu ada apa? Sipak Dulu kita sebut lagi Ha? Musa ni kata, lagi akan datang juga eh. Dia kata lagi akan datang sebut. Ha dia nak tahu dulu lah. Oh dia nak tahu dulu. Muka apa Musa ni kata lagi akan datang sebut ni. Eh? Ha? Selima ada. Hmm ada. Akan sebutnya sembilan semua. Ha, tu. Orang panggil sipak. Uh, ha, apa dia? Itu mana istiqna iftiqat sifat Lepas tu sifat Surat lima bagi berapa? Lagi akan datang sebut Ini soal bila pula ni? Uish, Masya Allah Sepuluh Sembilan Malaikan zat Ah, Suatu sepakai dengan sebelah sifat Ah, Sebelah sifat Lepas tu sebelah sifat tu Dikatakan sifat Isik Isik nak yang lagi akan datang sebutnya Lepas tu Kena ada lagi sifat iftiqat Sembilan uh, Sembilan sifat dinamakan sifat iftiqat Dia kata yang lagi akan datang sebutnya Sebut di mana Dia ada lagi lepas badan ni dia akan, dia akan bagi pula Musa ni akan bagi pula tu Sifat iftiqat tu Sembilan sifat Kita boleh bayar sifat apa tadi Istighna iftiqat Wujud masuk dalam sifat lah Kita eh? Kidam masuk dalam sifat apa? Bakar masuk dalam sifat apa? Nak tahu selalu? Ha, tu. Ha, tu. Ya sifat Allah Ta'ala Ya terbagi Lepas tu sifat benda haruh ha, Sifat benda haruh ni termasuk dalam uh, Istiqnat Masalah istiqnat Dia bagi siap dah tu Lepas tu lawannya Oh banyak pula eh? lawannya Dan sifat-sifat ibtikar setolawannya lawannya Tengok soalan lagi sikit itu jawab, jawab. Tadi Mabu kata sebut Pada maksud sifat kesempurnaan Kamalat tu Antaranya zat Tuhan sendiri Sudah cukup sempurna Bukan maknanya sifat yang sempurna Sempurnakan zat Bolehkah kita kata mengenakan zat itu Melalui reti di sifat Ha, boleh. Jadi kita tak akan boleh kenalkan hakikat zat tak? Allah Ta'ala tak tuntut kita mengenalkan zat dia. Yang Allah Ta'ala suruh kita mengenalnya, mengenalkan sifat-sifat dia. Men mengenalkan sifat dia. Tapi tak dimaksudnya, zat tu cukup mulia dah. Sifat pun mulia, zat pun mulia. Faham tak dah? Lepas tu dia kata, bolehkah kita mengenalkan zat Tuhan melalui reti dan faham di sifatnya? Boleh tak? Boleh dan mesti pula. Mesti ulah kita takkan boleh kenalkan hakikat zat Allah taala. Ha tu. Tu pun hakikat sifat pun tak tahu. Kudrat macam mana hakikat dia? Iradat? Ilmu, hayat, sampai bahasa semua sifat Allah taala kita tak tahu hakikat. Patut ulama buat takrif begitu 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 tu. Takrif tu kalau ngaji oh, oh, ngaji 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 panggil takrif bin rasmi ya, bukan bil haddi. Tak macam dengan haiwan insan yang orang hayawan nanti. Itu tak rih bin Hadi. Tak rih. Tak gitu-gitu je. Kerana tak ada siapa dia tahu hakikat zat dan sifat. Sehingga dapat buat tak rih bin Hadi tu. Tak ada siapa tahu hakikat sifat Allah Ta'ala. Sebab tu buat sifatun qadimatun wujudiatun kodimatun -kodim, tu. Orang panggil tak rih bin rasmi sahaja. Alakulihan dituntutkan kita kenalkan sifat-sifat Allah Ta'ala. Ya. Sifat-sifat Allah Ta'ala. Nampak dah? Wa kullu man kulli fasyar'an wajaba alaihi ay ya'rifa ma qad wajaba lillahi wal jaiza wal mumtani'a wa misladha li rusulihi fastami'a. Waktu ya. Ma qad wajaba bukan zat ma tu kena ke sifat yang wajib lillah. Lillahi ta'ala. Bolehlah. Waktu itu ya. Syukur jalan ni tak jawab dah saya siap dulu kat ni rasanya tak payah. Kita jawab masalah. Ada lagi ke lepas tu? Wih, sebelah. Takut ada kelah lepas pada ni pula ni. Bolehkah apa ni? Didahulukan isbat berbanding ni jawab dah. Kenapa musanne takdim istiqna dulu baru iftiqat ni hok mano? Tak hok lama dah. Eh, salah. Ah, kena simpan dalam satu dah. Nanti-nanti cadangan Jiko Babono buat kelas Apa ni? Hari eh. Hari Apa? cuba baca sikit Ni barangkali Dari beberapa Urus yuk Pengurus hari Isnin. Kena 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 bagi tahu dulu lah lebih, lebih dahulu. Saya sendiri pun di di Darosa ada ada kelas ada ada mengajar. Ada mengajar budak-budak di sana jugalah. Ada buah budak di kawasan tu yang ada tu. Malam tu memang tiap-tiap malam. Tiap-tiap malam malam Jumaat dan kebiasaannya kalau cuti-cuti tak belajar atau ada kelahnya, yang kita cuti untuk nak berehat sikit malam jumaat dan uh, malam Sabtu biasa baca tak? malam Sabtu malam Sabtu baca malam Ahad tak baca malam ni malam ni dan satu lagi malam uh, Selasa tak baca kerana pagi selasa tu ada. Ya ada. Oh, Tiap-tiap Pagi, lepas subuh, ada kelas di rumah. Sampai ke pukul 9. Belum ada kelas ni. Jami'ah masuk tu. Aa, belum ada, ada jami'ah pukul. Buat. Lepas tu, lepas zuhur, ada hari... Tu, ada hari... Selasa dengan hari Jumaat Hari Khomi Lepas Zuhur sampai Asar Lepas Asar pula sikit Haa tu Buat biasanya Lepas tu jadi masa tu Kebetulannya dua malam, dua malam tu Haa malam tu Kalau sekiranya Nak malam malam Isnin ni Ada ada itu tak sini Ada kelas tak Eh Oh ini Kemungkinannya Dalam masa yang Syekh Syekh Barangkalinya situlah Dah Semasa Syekh duduk di di Malaysia. Sementara saya nak balik ke sini. Nak pulang ke sini. Nak guna masa tu kot. Haa tu. Lepas tu macam mana suruh tanya pendapat pelajar kot tu. Lagu mana? Jadi mas, kita kembali kepada mas, masa biasa dulu. Tapi sementara waktu. Sementara waktu. Malam selasa. Eh, jawab lagu mana ni? Haa, jawab lagu mana? kemungkinan pengurus ni pandang kata tak lewat masa sangat ko kalau kita boleh lepas iso jadi awal sikit kerana iso sekarang ni awal ni kalau masa tu masa free bila free pada masa tu lepas orang iso je boleh awal sikit boleh boleh kita berteri tu awal sikit lepas tu tak penat sangat tak penat sangat lepas pada kelah mantik apa pula masalah jadi penat sangat maka pandang kepada itu Lagu mana tu? Eh? Bima takut ada jadi dah tu. Ha hmm, ke apa? Boleh tak hari Senin? Dia mau kata saya rasa dia mau pulang kepada kita pula ni. Dia pulang kepada kita pula tu. Hmm? Kalau kita buat pun boleh. Sementara Syekh kelik hari lah. Kita buat dulu. Lepas tu bila Syekh hari kita Oh ni pula InsyaAllah rasa kita dah Oh boleh insyaAllah Boleh Pada malam Selasa bermaknanya Selasa ni Senai ni lah hmm. Tak apa hmm. Ingat gini ya saya Ingat kata nak no. Nabi no, ada juga kitab jawi ya, sini nak tolong usho kena usho juga we ada bacaan kitab jawi juga di ruok ruok jawi ni sekurang kurangnya satu dua uh, ha, satu ya patut sebab tu bagi masa sebenarnya dalam masa ada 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 rawrah ni sekarang ni rawrah tapi cuti untuk nak datik datik ke ke ruok kena mula mula hari ni mula hari ni InsyaAllah pada malam selasa Ni Hari Senai Malam tu Hari Senai malam tu Berjumpa pula ha, Di ruak Yawi Ya yeah. Hmm Ha. Mana tu uh, Yang dinamakan dia Tab suratul adani Bi al-haliba kuratil amani Ja'alah Allahu Ta'ala khalisan li wajhihi al-karim nafi'an li muta'ammili nazmi anaf al-jasim tanyonyo khalisan mapo yang kedua bagi ja'ala kemudian asma o kedua mubtada khabar atara asma o mubtada khabar patuha tu rojak ke mana ha, rojok kepada hmm, tabesiroh, ha, ah, tabesiroh. Minta Allah Taala jadikan dia ah, Akan akan tabesiratul adani ini menjadi perkara yang kholis, kholis. Jadi kholis tu kena di atas tabesiroh tu. Ha, ah, tu, tu. Hmm. Jadi dia kholison Dia asalnya Kholison tu khabar Tapi kholison Maksudnya Maksud di sini Dia bukan Kanak kepada diri Tafsirah tu Dia nak Rojok kepada Musanneh Kerana benda yang bersifat dengan kholis dan ikhlas tu bukan ibarat. Bukan kitab, bukan risalah. Hanya, hanya Musaneh Lalu sebab itulah ja'alaha harojok kepada tafsirah i'tiba Nanti bari salah tu Tapi kholison tu dia datang dengan muzakar Kerana menunjuk atas diri Diri dia ha, Diri bagi musaneh tu Jadi Minta Allah Ta'ala jadikan dia Akan kitab ni Yang ikhlas Yang ikhlas iya Siapa yang ikhlas? Kitab Ke nak musanah? Naknya musanah? Naknya musanah? Haa tu Jadi Kalau kira sungguh hmm, Kalau kira sungguhnya Dia ya kena khalisatan lah Kena khalisatan Tapi kena khalisan saat itu Dia nak menunjuk di atas bahwasanya Yang ikhlas sebenarnya Bukanlah risalah tu Haa, Lalu tu ditaukakan damai Boleh ke tak situ? Hmm, boleh kedak situ. Hmm. Boleh kedakkan ha kholisan. Ha, nah, jadi ja'alaha tu barangkali ya kena takdirkan akan apa nama mudhaf lagi bagi ha. Hmm, tu. Ja'alaha yani ja'ala muallifaha. Baiklah menjadikan minta Allah Taala jadikan akan muallifnya muallif bagi muallif bagi tafsirah menjadikan dia tu khalis liwajhihil karim menjadikan bersih dan ikhlas untuk wajahnya untuk ke, uh, keridaan Allah Subhanahu Wa Taala untuk zatnya yang mulia mana mana Ha ha, ha. tu. Ah ha, tu. Jadi kholisat nafi'an pula. Lah nafi'an pun jadi situ juga. Ah limutaammil nazmihi. Sebab tu juga tu. Ah ha, jadi nafi'an kembali kepada mana? Ja'alah Allah, jadi yani, ja'ala mu'allifaha tu kholisal liwajhil karim nafi'an limutaammil nazmihi. Menjadi manfaat. Tak ada salah kalau kalau tuan si akan memberi manfaat dengan melalui risalah tu. Dengan hmm. sebab hmm, betul. <coughs> ha. Han kepada apa? Ya ya tak mesti Han sini boleh lima pon kedua pula. Mempon ya ya orang panggil uh, atbul uh, mab kedua pun boleh tapi i'tibar ataf Ataf bi hazfil atif Ataf dengan sebab harah atab yas ya khalisan nafian boleh kata wa nafian tapi sebut nafian orang panggil jadi maf'ul kedua juga i'tibar ataf boleh kata gitu tapi ataf dengan at, uh, hazful bi atif lah ya biasa kebiasaan ya Kadang-kadang sebut-sebut benda tu, tapi hadah huruf atap. Kalau kan uruf atap tu hmm tu kerana khalisan tu bukan sifat bagi risalah tu sebenarnya yang ikhlas tu yang suci untuk wajahnya maka di sini kebiasaan ulama kalau kata khalisal li wajhikal karim uh, apa nama kena di atas tuan dia atau amalan bagi tuhan dia tu amalan bagi tuhan dia tu bukan yang suci tu sifat kepada kepada risalah tu tak suci yang yang khalis ni sifat kepada musanneh ah uh, musanneh situ hmm, tak ada masalah apa ya ada nuktah pula sini dah ha, ah uh, ya kira kita fikir tu kena lah ah oh, ha, tu hmm, boleh dah Setiap lagi hmm. Oh, what's the name tiga bawah ha. hmm. Mananya Dan Nasjaya berhimpun Padanya pada satu tuan itu Terkaya dan Menupan patu. Pada terkaya dan mana di bersatu tupanan tu kena kepada zat ha lah ibarat Mata sentiasa cari lagi Dah lulus dah Betul mana <tongan> Lengok tu gitu je Muka duduk gitu Tapi mata tu duk cari uh, Bersepakat dengan sembilan sifat masuci, tiga tegak kelakuan Tiada membenarkan tupanan Tentang sepemulaikan satu jua Lepas tu belum betul nasihat ada yang lebih pada satu itu Setengah pada yang lain, yang menupan. Maka jika ada lah yang lebih itu tupanan bagi tiap-tiap yang lain juga nacaya adalah yang satu itu daripada yang lain yang menumpan. Hmm, ya mestilah Maka tiadalah yang terkaya pula. Bukan tiada tiada lah ia yang terkaya pula. Karena jika kalau terkayanya nacaya berhimpun padanya terkaya dan menumpan. Batu. Jadi berhimpun padanya pada satu Tuhan tu. Berhimpun oleh terkaya Sifat terkaya pun di dia Sifat menupan pun di dia Betul Jikalau terkayanya Suatu Tuhan itu Nah saya berhimpun Padanya Pada suatu itu Tuhan itu Terkaya dan menupan mana tu yakni pada zat itu himpun dua perkara terkaya dan perkara gatik dan menupan kepada benda hati ha hmm, tu kau dulu nanti nanti tak nampak masa Allah tu pentingnya ya, ya masa Allah je tak nampak masa Allah tu Hmm, jadi masa Allah besar. Kalau nampak masa Allah tu tak apa, tak ada masa Allah. Kalau nampak masa Allah tak ada masa Allah. Tapi masa Allah nanti tu. Ha, nanti dah klik fikir tengok molat. Ah ha, tu. Klik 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 rumah. Bila nak tidur lagi tengok Ah esok oi. jumpa hari Senin ni. Ha hari Senin insya-Allah. Insya-Allah. dulu. Oh, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعمل لا يرفع ودعاء لا يستجاب ونسألك علوما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين يا ربنا اعترفنا باننا اقترفنا واننا اسرفنا على لظى اشرفنا فتب علينا توبه تغسل كل حوبه واستر لنا العورات وامن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والال والاخوان وسائر خلاني وكل ذي محبه او جيره او صحبه والمسلمين اجمع امين ربي اسمى فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل صولي صلى وسلم ربي عليه عد حبي واله وصحبي عدد طش السحب والحمد لله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائما حبة النسائم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظه الابد عدد خلقه ورضا نفسه وزنه عرشه ومداد كلماتي ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفق اهلنا وقربات لنا في ديننا مع اهل القطر انثى وذكر رب وفقنا ووفقه لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزك كل حلالا دائما واخل ان اتقياء علما نحظى بالخير ونخفى كل شر ربنا واصلح لنا كل الشؤون واقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل منون واغفر واستر انت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من الى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر اللهم أهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضا ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين في كل لحظه الابد عدد خلقه ورضا نفسه وذنه ارشه ومداد كلماته